Alright guys, we are live, we are back guys. Sorry guys, aku kan geram betul. Saya tertekan off live tadi kau. Patutlah. Saya tertekan off live tu tak? So maksudnya ada dua kali live kau macam mana? Siup betul. Aduh, hai. Esok gua. Macam mana hai boleh? Jajak guys, suara masih gua. Dah off live, lah off lah. Betul. Ya Allah. Kejap guys, saya tutup suara, mute. Okay. Sebenarnya tadi saya off live, saya tak sure saya tertekan. Saya tertekan butang off live tu, tapi bukanlah butang off live, butang stream. Apa nama? Stream ni je. Sekali ter-off live lah guys. Aduh. Hai. Aduh. Saya bersuara-suara nyanyi. Sebabkan saya suara nyanyi, saya nyanyi sekali lagi tau. Aduh. Patutlah pelik semacam. Maklumlah. Kali pertama kan. Kali kedua lah. Kali kedua kita stream. Alright. So, saya ucapkanlah. Saya mohon maaf sangat ya guys. Saya tengok jap. Saya tengok jap. Live tadi adakah dia jadi dua kali live ke ataupun jadi satu live? Takut je dua kali pula. Set baiklah jadi satu. Takut jadi dua. Tengok jap. Alright guys, we are live. We are back guys. Ya Allah, set baiklah. Saya macam pelik asal macam tak ada komen kan? Saya macam saya tak tahu dulu nak cakap. Aduh. Okay, lepas ni kena ingat. Jangan tekan butang tu. Butang tu tak ada tekan. Okay, ingat guys. Butang tak ada tekan. Ada tu butang tu kalau tekan. Dia tiba-tiba dia cut off stream tadi. Saya nak tengok balik. Live stream kita ada tak? Mana ada lemon drink kat mana? Kejap guys. Saya nak check kejap. Sama ada jadi dua kali ke sekali. Kalau jadi sekali maksudnya bagus. YouTube ni fikir panjang. Alright. Kami tolong ingatkan berantap guys. Patutlah si dia lama sangat. Ya, nasib baiklah ada orang cakap. Macam tu kan. Nasib baik ada orang cakap mana hilang. Terima kasih ya Ibrahim dude. Jangan tengok dia, nanti dia orang takut. Jap. Oh, Reza tak start lagi. Pak tak start lagi. Alright guys. So, tanpa kita melengahkan sebarang masa, saya akan cuba hiburkan anda dengan hiburan-hiburan yang terkini. Tu dia terkini guys. Saya ucapkan terima kasih kepada anda yang baru masuk. Jangan lupa untuk tekan butang like guys. Yang mana belum subscribe, saya minta tolong subscribe. So, sampai kita dah melengahkan sebarang masa, kita akan teruskan lagu Peter Pan. Lagu yang sangat-sangat diminati oleh ramai ya. Ramai yang minta bila nyanyi lagu Peter Pan. Alright guys. Ya, yeah, okay. So, kepada anda yang baru saja masuk, kuat sangat kau lagu. Saya minta tolong guys, kuat sangat kita kan. So, kepada anda yang baru masuk, jangan lupa untuk tekan eh. Let's go jerit. Pakai kursi apa? Saya pakai IKEA. Alright guys. Ini semangat yang kita mahukan. Kuat sikit, pusat sikit. Okay guys. Kuat sikit. Alright. Okay. Let's. Alright. Sama-sama guys eh. Sama-sama. Okay. Masih terus berpikir bila harus memaksa.
Okay. Namir, ni apa benda siut? Kau tengok. Tylo. Alright guys. Saya rasa duduk hari ni. Okay. Berapa jam lagi kita masuk geng 1K? Mantap lah, Ibrahim Blue. Coba. Aku takut kena himpit dengan jiran sebelah. Karaoke naik. Hari ni kita buat karaoke naik. Kau nak lagu apa? Kau minta. Okay? Kau minta je lagu apa. Hai bang, hai. Juma. Amin Zul Fazli. Karaoke naik. Okay, ya, betul. Sedap merdu surat. Uish, janganlah. Kau jangan. Serius, kau jangan mengarut kalau suara aku. Alright. So, kita cari lagu-lagu yang tak ada copyright lah kan. Kan kena copyright kan. Saya tak tahulah kan lagu-lagu macam ni. Alright. Sekejap. Kita tengah tunggu diorang. Kalau korang... Okay dia. Sekejap. Ashiteru. Let's go. Ashiteru. Let's go. Serius. Saya okay je Ashiteru. Kalau dah famous jangan lupa. Kalau saya famous je. Kalau tak adalah kan. Saya tak nak minta famous. Minta korang teman saya. Time saya stream pun saya dah happy lah. Tak minta famous pun guys. Saya just sonok. Kalau korang terhibur, saya sonok. Itu je saya niat saya. Oh, sekejap. Lagu tu copyright. So, sorry. Oh, iya ke? Sekejap. Lagu apa? Ashiteru Karaoke. Ashiteru 2 lah. Without copyright. Okay, kejap eh. Okay, let. Cover instrument. Okay, sekejap. Sabar. Kan kena copyright. Mampus aku. Okay. Ni apa benda ni? Naga suara. Sekejap. Mana kopi? Aisyah 2. Kejap. Takut copyright kan? Okay. Test. Macam semua lagu tu ada copyright. Okay. Test. Okay, giliran datang eh. Bila janji hanya tinggal janji, sakit hati yang ku rasa. Sekian lama ku menunggu saat-saat bersamamu, dan kini aku kembali. Siksa selalu ada dalam ingatan. Cinta memang penuh misteri, tiada yang tahu akhirnya, seperti yang aku rasakan. Selalu ingin di dekatmu dan buat engkau tersenyum, namun
kalau boleh buka donation mesti dah boleh bayar yuran karaoke. Betul. Nostalgia Wah, nostalgia daripada ni. Laju kat subscriber MX. Ya, thank you guys. Terima kasih banyak-banyak yang terus subscribe. Terima kasih banyak guys. Karaoke sejam apa? Sejam RM3. Alright, sama-sama guys. Lagu susah. Paling susah. Jiwa ini telah pergi sama semua kenangan, hampa hidup di dalam luka. Bukti cinta untukmu, namun yang ku beri tak enak. Merisaukan, takut kena kopi kanan. Guys, kalau kita kena... Kalau kita kena kopi kanan, guys. Saya tak kisah pasal kopi kanan. Yang penting kita terhibur. Betul tak betul? Eh, mana telinga aku? Oh, sini. Betul. Yang penting korang terhibur. Dia satu lah copyright kat YouTube ni. Saya tahu saya kalau kena copyright, dia tak boleh monetize je. Tapi, kalau Facebook punya copyright, dia block tu video. Saya tak sure kat sini... saya first time kat, saya baru lagi untuk YouTube. Saya tak sure sama ada YouTube dia buat macam mana. Ya, betul. Ya, mantap guys. Sementara tu kita tengok. Kita masih tunggu lagi Reza. Okay, diorang dah dia. Hello. Ya, assalamualaikum. Ya, tak tahu lagi. Okay. Terima kasih banyak. Dia orang semua terhibur dengan... dia orang semua minta lagi lagu-lagu ni. Tak kena. Kalau kena copyright, kita restream. Betul. Tapi aku tak tahu lah kan. Aku selalu check dekat lagu-lagu ni. Aku pernah main kat Facebook dulu. Tak kena lagi lah. Kan Facebook kan lagi strict kan daripada YouTube, betul tak? Ya, betul. Mic on. Ya Allah, aku hantar tak? Nak cerita sikit. Okay. Dia orang tak dengar suara apa? Ha? Dia orang tak dengar suara apa? Dia banyak awak. Terima kasih lah Ahmad Zafri kerana beritahu ya. So Reza tak ada. Ya, terima kasih banyak guys. Suara aku ada guys. Ada ke tak ada, memang dekat di hati. Itu penting. Ya, betul. Alamak. Farhan kita macam mana? Ya, ada. Suara Pa'an pun slow lah. Suara Pa'an slow ke atau dia tak cakap guys? Jangan macam ni guys. Aku rasa dah cukup kuat hari ni guys. Satih ni aku bagi ni. Apa Adik tengok, cuba tengok stream aku. Okey tak sound kita? Okey tak? Sorry. Cuba tengok aku check. Rindu tengok muka Adik, nampak? Alright. Semua rindu. Test 1, 2. Cuba saya tak tahu. Okey, resolve. Kalau tak kisah kopi kanan boleh ambil lagu saya. Ui, serius ah. Kita hafal satu lagu lah. Ibrahim ada Discord, lagulah siut. Suara Pa'an slow lah. Dah kuatkan ni ni. Tak, bukan aku tak mau slowkan suara Pa'an. Telinga aku dah sampai max dah tu. Betul baik tu. Pa'an pun okay. Pa'an guys, Pa'an pun tengah stream dekat YouTube dia guys. Kalau kau mau tengok. Betul, dengar semua suara, mana ada slow, semua okey tak? Jangan scam sini okay. Guys. Yang daripada Reza semua masuk aku, tolong subscribe tu keluar balik. Tu je minta tolong. Macam sial. Guys, betul tu guys. M ni dia baru nak ceburi dalam bidang YouTube. Daripada Pak An pun sama. Mari support dia guys. Korang daripada Pak An yang ada 1,000 orang tu, masuk kejap, tolong subscribe, keluar balik. Saya tak marah. Dengar. Suara korang dengar. Okey, mantap. Okey je kan? Okay, suara aku pun kan? Sorang, okey. Aku slow sikit sopan dia. Tu lah, aku kena slow sikit. Tadi dah okey tadi. Pan, cuba cakap, Pan. Cuba cakap, Pan. Tak payah. Jangan. Kita ada girlfriend dah dalam ni. Hi, girlfriend. Oi, girlfriend siapa tu? Bye. SPD nama dia. Stream body. Stream body.
Boleh tak Abang Reza? Boleh boleh apa tu? Cubit pipi Abang Adik boleh tak Abang? Tak ada pun live. Semua orang tanya apa kan? Kalau dia dekat sini, dia bukan setakat cubit. Oh, okay, okay, okay. Aku tepuk jubung orang sekali, yo. Reza, jangan time live lah. Subscribe. Guys, kita kasih MC Berbatin. Ui, ya Allah. Terima kasih banyak lah guys. So, kita tengah tunggu apa sebenarnya? Kita tengah tunggu Adib stream lah. Hei, kepala otak kan? Ni aku marah ni. Ni aku marah. Okay. Ha, nampak? M guys, nampak? Ni muka ni. Yang apa tu? Yang stream dekat Facebook tu. Nama asal, betul. Asal macam hina sangat. Macam, oh ni yang lepas banduan ni. Guys, nama betul dia M lah. M. Nama betul dia apa? Sorry. suara Pak Aji okey. Suara Pak Aji okey pula guys. Apa punya full? Pula. Suara aku okey tak? Allah, aku tenteni lah weh. Tenteni lah aku sesemua. Sekejap guys. Okay, so... Sekejap guys. Boleh. Yes, jaga guys. Jaga guys saya punya dekat YouTube. Terus dulu. Sabar datang ni ya Allah. Sebentar guys. Sabar guys. Sekarang nanti ni saya live, awak tak masuk siap awak eh. Jaga guys eh. Aha. Siapa nama dia? Nama dia. Petik sikit. Muhammad Pak E ha, Muhammad Pak E. Pak E cari lagi Pak E. Pak E cari Pak E. Nama tak keluar. Tengok dia keluar stream Adib. Ah, Izau. Suara M slow. Suara M slow ah. Dia tengah mute sekarang guys. Tak cakap pun. Awak sama. Marah. Marah ni di. Okey ni di. Anak Milo. Nak. Okey jap. Milo eyes. Kaki aku pula terbang ni. Apa hal ni? Kaki. Hello Mr. Pusi Lokman. Tukar-tukar live stream support semua man. Tak lagi. Buka. Alright. Kalau kami tiga stream. Buka tiga tab guys. Buka part lah. Kita jumpa lagi. Thank you Ibrahim Dut. Terima kasih banyak. Discord. Apa? Mic mereka kena dekat alamak sikit. Alamak, kata background. Faham. Ush, banyak technician lah. Technician yang berpengalaman eh. Sempoi yang apa ni. Technician online. Tukar baju pula. Tukar baju guys. Saya tukar baju. Online editor. So, M cukup tidur tak hari ni? Pakai earphone lah day. Tapi nanti aku rasa. Saya tu cukup tidur. Cumanya hari ni hujan kan. Saya memang betul-betul sensitif dengan cuaca eh. Kepala saya sangat gatal, itu salah satu inilah punca-punca ni. So saya minta maaf guys kalau korang tak selesa dengan saya punya ni kan. Tapi saya tak faham tadi kan. Kita buka lagu dekat belakang tu supaya jadi ni. Kita akan start sebentar lagi sebab saya tunggu Pak An tengah set up, tapi dalam masa sama tu kau boleh dengar Reza cakap. Ring aku tayar. Halo, assalamualaikum. Halo, assalamualaikum. Okey. Mal Rusaidi, dia kena RM6 sebab chat dah sebab jarang tengok live. Ya, dia kita. Oh yo, Nazirul bagi RM100,000 lagi kan? Yo, Nazirul, mantaplah. Memang gantenglah. Memang ganteng banget Pak Alif, kita bagi super chat. Kalau Pak An ada super chat, apa apaan? Aku dah cakap, buat super chat tak mau. Aku aku try live. Game apa malam ni? Kita main game apa? Reza? Apa dia? Game kita main malam ni? Game apa kita main malam ni adalah nama Ghost Watchers. Ya, game Ghost Watcher ya. Game Ghost Watcher. Game orang tanya. Sama lah macam Phasmo kan. Tapi macam ada different vibe sikit lah. Dia kata hantu dia lagi macam seram. Betul-betul. Sultan guys malam ni guys Nazirul. Nazirul hang. Tapi kan Nata, apa yang menarik? Nak nampak sikit. Kita ada Adan in the house guys. Rashdan pada guys. Kita ada Rashdan. Korang tengah live ke? Ya tengah live. Kamulah. Sorry hidup kacau. Jualah. Masuklah. Aduh tak sporting lah. Tak sporting. Janganlah. Thanks bro. Masih dihargai ya. Janganlah. Motif dia. Masih dulu aku nak try dulu stick ni. Pasal dihargai sikit.
Halo, Amiza Suhaila, halo. Pindahkan follower Reza ke app baru boleh naikkan subscriber dengan boleh tambah sepuluh cek. Lepas-lepas. Sagi, Sagi yang keluar tengok stream. Kita cakap apa belakang? Korang live apa ni? Game eh? Ah, kita live game. Eh, Kuruba, thank you for the super chat. Mantap lah Kuruba Kaito. Jumpa lagi. Siapa Dan? Datang sini berhajat. Rajat, Sultan Chok. Wait, Rajat in the house guys. Come on. Sekarang sampai kena Dan ni dia. Dia adalah, orang tahu apa, satu penghibur satu Malaysia guys. Sebab aku pernah jalan-jalan dia. Aku suka terhibur sangat dengan Adan. Betul-betul penghibur jalanan. Itu bukan. Itu bukan M. Bukan eh? Itu just berkawan saja. Oh, ya yeah, berkawan. Jangan. Weh, ni Adan. Ada. Dengar ni. Apa Afnan, dia bagi RM6 sebab apa dia? Dia kata, nah sebab Adan masuk. Uish. Dia bagi RM6 kat aku supaya... Berapa persen tu? Berapa persen? Aku rasa TS 2-3 gelas. Lepas ni aku rasa ni, Dan. Kedai mamak belakang rumah aku pun. Reza. Aku keluar masuk jap. Nanti kau dapat lagi RM6. Bijak lah dan big brain lah. Ada big brain. Dia jumpa hack, life hack. Weh, life hack guys. Ada jumpa life hack. Universiti mana ada macam mana boleh terfikir macam ni, bijak lah punya life hack. Hantar tak? Hantar tak? Dengan cara hang, kita boleh hilangkan, kita boleh turunkan inflasi negara tau. Betul. Bijak lah. Awak tak belajar ekonomi ni. So kalau 5 minit sekali aku masuk, kau kalikan RM6. Berapa banyak? Bijak. Baik tu. Aku baik, skor dia. Cuba try masuk, masuk balik. Tengok betul RM6 dapat. Try. Okey. Naim game ni, tengok dah sepecah Naim game ni. Oh, sorry. Jap. Live. Baru pergi banyak mu. Oi, Adan, baru masuk. Oi, Adan. Ya, ada. Aku gerak dah. Jangan. Rasa dihargai tu. Jangan. Ada ni, hantar merupakan penghibur jalanan tau. Sebab aku pernah jalan-jalan dengan dia. Aku terhibur tau jalan dengan dia. Bukan kot. Lain tu. Cuma berkawan. Oh, berkawan. Aku dah jauh dah begini. Guys. Aku dah jauh. Aku dah jauh. Aku macam pernah dengar lah. Macam pernah dengar lah guys. Kena loop dah. Aduh. Tambah nari. Amin Zulfa Zulfi. Thank you dong. Oi, betul kan? Betul. Amin. Thank you dong. Thank you dong. Oh, yo, in a loop juga. Thank you dong, man. Tapi orang kata benda ni dia tak boleh. Dia sehari limit 2 kali je. Dia tak boleh lebih. Betul lah, kalau dia spam, jadi lain lah pula Kan orang ingat scam. Aida Natasha pun bagi super chat, thank you. Semoga berada lagi panjang umur, mantap. Mantap lah geng. Mantap lah. Dekat ni aim nak kumpul duit kahwin ni. Alhamdulillah. Duit kopi yang asing lah, ada yang faham lah. Duit kopi yang kita kedai mama kan. Itu memang lain lah. So lepas ni kalau hang nak live je, hang bagi tahu aku. Setiap 5 minit aku akan masuk. Oi. Setiap lima minit Alright. Dah ringgit dah rap. Apa berapa kali yang masuk kan? Oh banyak tu. Lepas lah sikit-sikit. Betul-betul. Deja vu isteri je. You guys. Boleh pula deja vu. Afnan Sultan eh. Sultan pemurah orang cakap. Afnan Sultan pemurah. Lepas tu Sultan Indonesia pun ada juga. Kalau ada Halo. Open send. Bertarung nyawa nak rembatkan sub saya. Bertarung nyawa nak rembat? Hello? Tak, aku baca. Aduh, aku masih resdung ya. Okay, kita masih menunggu Pak An. Pak, so sekarang ni kita ada yang akan join malam ni. Yang akan main. Saya minta diri dulu, sorry ya. Saya ingat korang tadi tak ada. Janganlah. Saya makan jap, okay lepas tu baru saya masuk balik. Nanti dengar macam makan pula. Okay, sebelum gerak tu, tolonglah buat satu kelakor nak dengar. Ramai orang nak dengar kelakor. Satu gila kok. Cuba tolong lah. Satu kelakor. Okay. Betul. Tak, dua, satu. Satu je. Aku cuba eh. Okay, kalau cuba, semua senyap, kalau semua senyap aku keluar tu, faham-faham lah eh. Faham. Okay. M. Aku nak try M lah. M. Kau ada berapa adik-beradik M? Aku ada 8. 8? Okay, aku tahu nama adik kau. Apa? N.
Aku gerak dulu. Aku gerak dulu. Terima kasih. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you guys. Thank you. Makan lama sikit dan makan lama sikit dan jumpa belakang. Aku nak terima kasih sebab nak ringgit lah. Tapi tadi tu aku tak tahu lah. Terima kasih dah. Kita tadi anggap benda tak jadi eh. Sorry eh. Tu dia tak pernah jadi. Ini bukan dia jambu pun. Tapi okey. Tapi okey. Okey eh. Okey. Bye guys. Ramai kat dekat chat apa gelak tau. Oi, Luffy Hadi macam kenal lah nama ni. Luffy Hadi. Pak nak masuk game. Jenny ke? Jenny ke? Hadi ke tu? RM3 super chat kelia bang. Apa RM3? Thank you for the stabak jadi. Oi, thank you stabak eh RM3. Alhamdulillah. Rezeki anak soleha. Eh. Tak dapat eh. Aduh, badan. Oh, tak sempat dah dia ni, guys. Single player connect to game, new game. Bye. Guys, apa macam guys? Adan masuk, penghibur tak? Sebab tu lah, orang kena cari kawan yang pandai buat lawak bodoh. Bukan orang ni bodoh. Jadilah kelakar aku. Bukan orang bodoh. Lawak bodoh tu, macam satu bodoh kita tu memelu. Macam personal lah. Hari ni kita ada Adib, M dan juga Reju. Hey. Okay, alright guys, guys, siapa kita? Hantu, macam mana? Okay. Sebelum kita mulakan kita ya eh, sabar eh. Okay, aku dah. Alright. So, macam mana kita start intro eh? Wei. Ha? 500 ribu rupiah apa-apa? RM150. Thank you Nazirul. Nazirul tu. Nazirul nama Indo tu. Nazirul Sultan guys. Dia dekat Indo sekarang. Ui, terima kasih lah Nazirul. Bagi super chat. Baik tu Nazirul. Aku dah cakap dah. Nazirul, singgah saat pun Nazirul. So guys, siapa yang nak tahu yang tengah stream sekarang ni, M dengan Pak An. So link depa YouTube aku letak kat description. Semoga apa senang nak pergi dekat YouTube apa. Okay, so support lah MN sebab M ni legit baru lagi dalam bidang YouTube ni. Okay, dia baru ada sekarang ni aim dia untuk dapat mata apa. Yang pertama, aim pertama-tama tak banyak guys. Kita perlukan 100,000 subscriber sahaja. 1,000 tak lepas lagi. Hai tu, Sultan pun segera nak masuk. Sultan kita malah ni pun nak masuk. Aku tertambah kosong. Alah kan kadang-kadang tu typo, tertambah kosong. Kosong bang. Tu disengajakan tambah tu, typo tu. Risau. Sebab clear sangat. Aduh. Yes. Alif Amirul, thank you for the super chat. RM3.90. Alah, siapa nak buat room ni? Aku nak join. Aku tengah invite korang. Okay guys, kita ada Reza Dude, kita ada Pak Ansem, kita ada Adib. Aku tak nampak dalam ruang invite. Thank you for the invitation tu. Yeah, no problem. Thank you, semoga berulang lagi dapat nyamuk. Aku tak nampak. Boleh, aku try invite. Aku tak nampak. Alright guys, so malam ini kita bermain game Ghost Watcher. Ghost Watcher ni sebenarnya guys, game ni sangat familiar dengan game Phasmophobia. Tapi apa yang lebih menarik game ni boleh panjat-panjat guys. Boleh tertarik dan macam-macam lagi. So korang jangan lupa untuk Promo betul tu. Kenapa aku error joining lobby ya? Okay Reza cuba buat atau Pak buat. Aku dah invite dapat. Reza dah masuk. Tadi aku nampak nama Hong Kong dah tadi. Tak private eh? Asia Hong Kong private game. Okay. Alah. Aku nampak private tu. Tadi ada orang masuk. Sekejap aku new game. Private game. Snow Chan. Thank you for RM6. Lama tak tengok abang live. Semoga murah lagi panjang umur. Super chat. Mantap lah Snow Chan. Hi from England. Reza Dude. England? Pa'an. Kalau England. Reza. Mantap. Lutfi Hadi macam ni Jenny ke? Jenny. Thank you dulu Luffy Hadi for the RM6. Mantap lah Luffy. Thank you Luffy kan. Bismillah dulu sebelum start. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. Tapi kan. Okay sementara tu invite Pa'an dengan tu je eh. Aku cuba invite. Aku invite. Adik boleh lah. Aku tak nampak nama Adik lah. Aku pun tak nampak nama Adik. Aku rasa Adik dia cuba offline. Dia online. Dia offline dia punya ni. Macam nak online balik lah. Aku dah nampak. Okay. Dia kena dia ada page lah. Bapa M. Bagi lobby code dekat ni chat. Lobby code eh. Aku try connect bagi lobby code. Okay. Sekejap aku bagi kat ruang chat eh. Tulis chat. Code 10. Sama ke apa? Betul.
Kita sorry lah guys. Tadi tapi apa-apa pun hampa terhibu lah dengan podcast tadi sikit lah tadi guys. Eh thank you lah. Super chat. Sebut pasal chat. Tadi tadi aku tak tahu tertekan apa. Stream aku terpadam. Eh. Ha. Baik. Lepas tu? Lepas tu nasib baik. Aku go live balik. Dia sambung ha, tapi dia balik. Dia sambung. Dia sambung eh? Dia pause. Dia pause. Nah, YouTube memang ada gentle pun. YouTube memang ada sistem pause. Dia sebab pause. Dia sebab hang tak tutup legit tutup, maksud dia hang tak tekan button end stream. So kalau hang terpadam macam tu dia akan sambung. Kalau hang sambung. Aku tak tekan benda lain sebenarnya. Apa ni error joining lobby ni? Asalah. Okey kalau Member dari saya. Apa? Hang masuk lobby dulu. Hang boleh masuk game tak? Boleh. Hang masuk game dulu. Lepas tu hang nampak server kat atas server. Tu Asia. Asia tu hang nak tukar jadi Asia Hong Kong. Asia Hong Kong. Adik pun sama adik. Asia lah. Aku dah tukar dah. Oh, okey mantap. Tak masuk eh? Tak masuk. Asia Hong Kong. Ah betul. Ah ni boleh? Reza. Baan. Aku dalam lobby. Aku dah cakap guys. Adik tak mau terus test. So aku ajak adik sekali lagi ya. Dah dah, aku dah invite adik juga. Okay mantap. Weh, Lupi adik cakap dia bukan Jenny lah. Ha? Bukan eh? Bukan. Alamak. Nama sama. Weh, sebiji bodoh. Sumpah. Sini. Sorry. Tak masalah kawan kita nama dengan Lupi Adi tu. Tu PC, dengan tu phone. Mantap lah Amir Zulfazli. Terima kasih banyak guys. So malam ni actually kita bermain game Ghost Watcher guys. Kita bersama ada kita ada Adib, Alex, kita ada Reza Dud dan kita ada Farhan Mazlan. Siapa yang tak kenal mereka guys? So hari ni saya berpeluang untuk bermain dengan diorang. Mari kita lihat sama-sama apa jadi selepas ini. Jom. Sup. Macam buat macam recording. Bukan vlog sahabat. Bukan vlog sahabat tapi I like that style. Weh, M punya invite pun tak boleh masuk. Asalah. Hari start game sebab ambo tukar server kot. Mungkin. Aku dah buka tadi. So kepada bang besar sangat bang. Oh sorry dah kecil kan. Aku tak pasal tadi screen webcam aku besar tadi. Tu semua sebab nak podcast. Mari lihat. Ayuh. Dua calak. Ayuh. Ayuh. Last invite please. Main siapa nak invite? Em ah. Aku dah aku invite Adib juga. Tak, baik kata sih. Clear abang hal, clear. Lain macam intro M. Lain macam P vlog rumah tu kan. Masuk. Alright. Abang cakap Deep. Hidup ni kena restart. Hidup ni kena restart. Ya, betul. Betul. Tak kena apa. Alright. So, malam ni kita akan main. Okay guys, kita akan pergi rumah yang abandoned dekat ujung kampung ni. Faham tak? So, ramai orang cakap rumah tu berhantu. So apa kita lihat ya? Guys, okay, untuk view-view yang ada di sana, kita akan berani kendiri ke rumah berhantu ni. Okay, jom kita ke sana. Jom kita. Oh yo. Bye bye. Okay mantap. Capik takut lah. Capik takut. Capik tak. Sensitivity dia kan. Kalau pusing yang terkeluar voice baru masuk mati voice tu. Voice mode. Ada voice chat. Ada voice chat lah. Oh, nak pakai voice chat ke? In-game eh? Pakai in-game lah. Okay, aku mute. Aku mute. Weh, dengar suara aku. Jangan lagi. Dengar suara aku sekarang. Dengar. Dalam game. Dengar. Suara aku dengar. Mute tu? Aku di feel tu eh. Mute je. Okay, suara aku dengar dalam game. Aku mute. Dengar. Okay, cantik. Sekejap aku. Button. Control. Mana kat sensitivity kat mana ye? Kat mana sensitivity weh? Hello, okey tak suara aku? Hello. M okay, dengar suara aku tak? Dengar. Okey, clear tak? Clear. Sensitivity okay, kat mana weh? Sensitivity. Sensitivity okey, jumpa. Apa? Okey. Alright. Okey. Mantap. Cuba cakap. Test jap. Hello, test suara aku okey tak M? Clear. Clear gila ah. Tak ada clear, just macam in-game punya suara. Aku tak easy. Suara hang bergemuk kat live Reza. What? Nak kena invite balik ke? Suara bergemuk kat live Reza. Suara aku bergemuk ke? Dia buka dua stream kot, bukan dua tab kot. Oh, mungkinlah. Pak An tak dengar. Pak An, in-game aku tak dengar suara hang.
Aku tak dengar suara aku. Maksudnya, tak, tak, tak. Suara Pa'an. Suara Pa'an saja. Oh, so, oh, Pa'an. Aku tak dengar suara juga, Pa'an. Okay. Reza, suara aku okey tak dalam dalam in-game? Tak ada pun. Bunyi macam Discord ke? Pa'an. Pa'an berada apa tu? Panggil M. Apa adik terkeluar? Macam mana, invite? Adik terkeluar lobby. Adik terkeluar lobby. Oh, sebab adik, kan? Oh, okay, okay. So, kalau adik terkeluar lobby, aku tak boleh nak invite. Melainkan kita restart game. Salah button tadi. Kita salah restart game, eh, guys. Amboi. So, dia letak 3 tab. Okay, we back to Discord balik sekali lagi. Sorry doh guys. Discord, okay. Okay. Aduh. Aku nak tanya, suara aku okay ke dalam tu? Okay. Suara okay. Perfect. Semua orang okay. Okay. Suara aku clear. Gila-gila clear. Clear. Pa'an dalam in-game tak dengar. Aku tak dengar suara Pa'an. Aku harap Pa'an cepat-cepat ambil tindakan. Ini macam phasmophobia. Sebiji. Sebiji tapi cantik lagi lah, kan. Betul. Weh. Nampak ada rumah tadi tu. Lampu terbuka. Lepas tu dengar orang bisik bodoh. Memang tak. Ha, tak keluar lagi lah. Dah tak keluar. Aku tengok pada sini, bai. Dari mana? Seram. Aku dah adik dah masuk. Kita dah keluar, Reza. Ha? Keluar ke? Adik kena keluar game. So aku kena keluar ni? Ha, keluar game. Oh, faham. Sorry doh, Reza. Reza dah explore tu. Bukan, okay. Aku terkejut. Alright. Macam mana keluar ah? Aku tak reti nak keluar ah. Alamak. Easy game. Okay, faham. Okay. Ya, aku easy dulu guys. Alright, so sekarang ni kita... sekali lagi, invite. Aku rasa aku dah masuk ke, Nobi? Belum lagi. Okay, sekejap aku accept. Alright, okay. Sekarang aku dah accept. Mantap. Okay, masuk. Tinggal Pak An sahaja. Mungkin so, Pak An, kita, masih lagi kita nak cuba hubungi Pak An. Pak An... adakah Pak An ada dalam Discord? Reza tak relax. Bukan tak relax. Aku okay. Macam belum masuk lagi tu. Seram tu. Okay. Okay, kita boleh lah. Sekali lagi ya. Boleh. Alright, tolong check mic anda sebelum kita start. Alright. Okay, test. Let's go. Batu mute okay. Eh. Okay. Allah tuju aku bang. Okay, aku dah mute mic dalam Discord. Kau dengar suara aku tak? Aku terbuka valu. Jangan buka valu, sahabat. Buka valu tertekan. Halo, dengar tak? Sahabat. Dengar. Dengar. Entah. Reza mute Discord. Kalau dengar, mute saja. Sorry doh. Okay. Sebab kita takut ada masalah. Kalau kita defend, kita takut ada masalah. Eh. So, kita mute saja. Suara aku dengar. Dalam. Okay, dengar. So, apa yang berlaku guys malam ni? Eh, apa hal lah macam teruk ni? Ini tangkap hantu ke? Tangkap ni? Tak dengar. Apa dia? Sekejap, kalau aku jauh dengar lah suara aku. Sekarang, what happen? Apa ni? Weh, babi. Bunyi apa sial? Weh, suara aku okey lah. Suara aku okey lah sekarang ni. Okay. M. Perfect lah. Macam studio. Tak ada audio studio tapi dengar lah. Boleh faham lah. Okay. Suara Pak An tak dengar. Suara Pak An ada cuba cakap sikit, Pak An? Cuba cakap sikit, Pak An. Okay. Dia ni kan tak lembat. Dia tak dengar sebab dia macam proximity. Kalau jauh makin slow lah. Ya, yeah, betul. Betul. Faham. Dia macam real lah. Sorry tu, Pak An. Eh, tak lah. Eh, bukan hang tu. Ambil barang. Aku macam biasalah. Aku boleh cross tak? Power bar. Jap. Guys, aku jumpa satu benda ni. Nampak ni? Catch a ghost. Weaken the ghost with a withering light. RM50. Mana withering light? Eh, asal ui lagi seram sial tiga orang muka macam ni. Lah, betul ya. Lah, kita boleh tukar. Kita tukar apa dia? Tukar karakter. Dekat mana? Dekat lobby, dekat main menu tadi ada. Okay, cancel eh. Exit. Mamu. Alright, kita exit. Kita bercakap dalam Discord balik. So, aku nak pakai kereta perempuan. Satu kereta. Oh ni ha. Weh, Naziru bagi RM100,000 lagi, Ban. Last next stream pula. Weh, game ni, thank you semua. M, game ni hantu boleh dengar suara kita kah? Oi. Hazika, thank you. Tak tahu pula guys. RM3. Thank you. Masalah kereta pula. Awak eh? Okay. Allah, dua ni je ke? Yo, aku ambil perempuan lah. Aku perempuan ke? Aku baju oren lah. Aku perempuan rambut pink tau. Aku oren lah, baju oren lah. Aku perempuan rambut hijau. Aku lelaki baju biru. Yes. Aku lelaki oren.
So Pak An dengan tiga perempuan ni. Dah aku dah invite tiga orang. Masalah kereta pula. Okay, kita tengok malas salah apa lah lepas ni. Mantap. Semoga baru kita panjang umur pun. Top. Macam best je game ni. Macam best. Mantap. Okay. Betul tu, invite, yap. Tengok siapa yang jerit. Eh, asal orang Jepun masuk. Oh. Tak apa. Apa full full empat kan. So tak apa. Bila empat masuk, dia pun tak ada masuk lah. Dah. Macam best je. Alright. Halo, bang, salam dari Indonesia. Salam. Senyap lu. Salam dari Malaysia. Ya, tu. Terima kasih. Halo, okay, bang. Jom, let's go. Let's go. Jom. Alright, let's go. Kena. Bunyi apa kan? Tu setan? Okay, aku mute dekat Discord eh. So kita defend pada. Halo, dengar tak? Dengar ke tak? Dengar. Okay. Okay, guys. Mantap, guys. Sekarang ni tolong aku okey ke? Okey, tapi macam bunyi hancik. Kenapa bergegor ah bawah ni? Bergegor? Okey ke? Kenapa dada dia bergegor asal sini? Dah okey. Weh. Siapa di depan aku ni? Siapa hijau ni? Hijau tu adik kan? Cuba lompat. Adik. Weh, betul lah. Oh, adik. Weh, tengok weh, gegor. Saya tak nampak apa. Weh, gegor weh, tengok aku. Oh, tak dengar ada suara adik. Siapa? Cuba tengok. Pan. Tengok. Aku, eh, mata tu. My eyes on it. Takut. Game ni beli ke? Ah, beli guys. So, okay. Dah belum. Ah, okey. Cuba. Okey. Dengar. Nice. Mantap. Siapa yang suka lalu pada aku ni? Ada bumbi. Aku punya pandangan ni aku nak menurun ya. Ni siapa ni? Masalahnya ni Reza ke? Coklat. Ini aku. Aku belanja. Jangan bodohlah adik. Hai. Apa ni nak dengan aku belanja. Belanja pak. Aku dekat pintu. Okey. Aku nak tanya. Kan? Apa nak ambil barang apa? Aku ambil. Aku bawa lighting. Berdasarkan kita punya objektif dekat sini, kita perlukan fotografer yang ada diploma lah. Ah, aku rasa betul lah. Jadi apa saya bawa lah. Talk goes on radio. Alamak weh, nak cakap kat radio. Mana radio? Mana radio? Picture of ghost. Picture pakai apa-apa kamu. Dia nak beritahu aku buat slow pula nak cerita. Hai Pak Reza, hai. Jangan buat lah macam ni. Bengok lah ya. M, orang paling bengok aku boleh jumpa. Hai, jangan macam tu. Hai. Belanja. Tak nak pegang store silap. Tak, aku tersuluh silap lagi. Sah sama ni. Kesian hantu kena sidai tengok hampa. Ya lu, hantu kena sidai weh. Weh, tak. Weh, boleh ambil berapa barang weh. Oh, banyak. Eh, macam nak pegang banyak? Tekat ambil ya sampai dia tak boleh ambil. Lepas tu hang scroll button. Thank you Aida for the super chat. RM9. I from Kodang, Korea. Ush. Oh, adik, Korea. Adik hilang bodoh. Hah? Adik hilang. Ya bodoh. Flashbang ke? Adik. Gila ah. Nasib baik adik hilang. Weh adik, adik kat atas tu. Buka semua pintu. Bukan. Weh adik mana ni? Adik kat atas tu bodoh. Adik. Weh adik kena tarik tu weh. Cepat. Weh adik kena tarik duit eh. Tolong. Weh. Adik. Tolong. Adik kat belakang ni kan usia sikit. Bodoh lah adik kat hang kat sini. Bodoh belakang ni. Sebab dia tengah merah. Saya lah tengok. Aduh. Eh, adik. Toshlet aku siapa rembat? Babi anjing. Toshlet. Aku nak tahu Toshlet aku mana. Jom. Kita ni orang yang berani. Hang tahu tak? Kita kena ingat. Kita ni orang yang berani. Oh. Toshlet ni kan Toshlet. Besarnya. Mungkin ni Toshlet. Guys, aku nak Toshlet aku. Toshlet aku mana? Scroll. Reza. Kau dah pegang kot. Bismillahirrahmanirrahim. Okay. No, hilang tu. Weh, Zoran pun hilang tu. Weh. Hello. Oh, dia flashbang bongok. You do. Tak, mana ni? Flashbang. Main-main pula. Bodoh. Gak. Serius. Aku tak melawak. Apa? Yo.
Tu aku baring, aku baring. Aku nak bawa ni ke Reza? Kau nak bawa flashlight ni? Aku bawa api ni lah. Okey, jom. Benda ni pelita bhai. Ni pelita tu. Tak, itu pelita. Ya Allah. Okey, ya, sebelum kita masuk kita tengok-tengok dulu. Apa pakai apa tu? Google tu kan. Apa tu M? M. Tak, kita tengok M. Apa objek. Weh, M. Eh, jom kita follow. Weh, hang jalan depan belakang tengok sikit. Dengar kuat. Okey tak. Weh, bodoh patutlah Reza takut. Alah sial lah, baju perempuan ni tak pakai, baju dalam siut. Oh, faham. Eh, tolong aku. Apa? Guys, aku ada EMP. Weh, aku tak suka lah dia punya ambience dia, dia punya suasana dia yang macam tu dalam tu. Weh, suasana dia lain weh, suasana dia lain. Si. Level tu, gini, ye tu. Weh, ni real bodoh. Ni real sangat ni. Fuck, aku paranoid. Aku takut. Wahai makhluk. Eh, weh. Weh, aku nak cakap. Dia orang hantu. Dengar tu kita bau. Weh, kena tarik. Weh, kena tarik. Weh, kena tarik. Tolong. Jauhnya. Reza, mana Reza? Weh, lampu. Celok kat aku, weh. Weh, mana? Eh, barang. Bau hidup. Ha? Sini barang kau hilang. Weh, Reza. Allah hang. Ya Allah. Ada ni ada. Di mana korang? Eh, Ouija box ya. Reza kena tarik. Okey. Tak bukan kena tarik. Aku jangan tarik. Reza. Ni Reza ada. Tak. Macam mana kau tarik tadi Reza? Tak, tadi hang kena tarik. Tak, Pak An kena tarik bukan aku. Aku nak tunggu mau ambil. Pak An lah siut. Betul lah karakter sama siam kau. Asal Pak An sama Pak An. Aku baju biru. Ah. Okey. Biru kerabu, kuraba apa dah. Aku tak nampak dia gelap. Weh, dia tarik kat mana? Dia tarik kat mana? Ah, dia tarik aku kat sini. Mana? Okay. Kita cari kat situ. Tak, asal betul tu hangguk-hangguk aku rembat kang. Apa ni? Okay. Weh, buku. Buku. Bang, ambil gambar. Ambil gambar. Siapa ada kamera? Snap, kamera. Weh. Tutup, ni. Allah Akbar. Ni dekat kamu. Where are you? Show us a sign. Tak payah soal design, weh. Kita nak belah dari sini. What is your name? Who you? Cica Boya? I'm panic. Basmo vibe. Ya, bodoh. You. I'm panic. Setting aku, sial. Dia petik jari bodoh dekat telinga aku. Ya. Dia petik jari bodoh. What's that? Kejap. Aku cari tapak tangan. Cak, aku check. Apa EMP? Show us a sign. Bukan Basmo ni. Basmo. Bukan eh? Tapi dia dengar suara kita kan? Jap. Aku buka radio. Dia kata cari radio. Guys, aku takut tu. Kita boleh borak dengan hantu. Viewer tak ada siapa kena main ke? Eh, Pa? Mana? Tolong! Mana? Ada. Bodohlah, Pak An. Ya Allah. Adik kena tarik. Adik kena tarik. Bodoh sial. Ni, aku ambil. Eh, pantat kau hijau. Itu aku. Dia bisik. Bodoh dia bisik dengan aku. Temperature ni lagi low ni, lagi guys. Ada hantu dekat kita. Bodoh lah. Kau ni penakut, jangan ikutlah. Radio box. Siapa buat? Aku buat radio. Kau radio eh? Aku tak sure radio ke. Ni bukan walkie radio, ni walkie talkie. Weh. Weh, aku tarik. Penuh lagi. Oh, lo adik kena tarik banyak kali ni, adik. Adik. Weh, kenapa dia lepaskan kanan? Dah. Weh, game ni apa ni? Tarik. Pundek betul. Eh, kejap. Aku rasa radio. Aku salah ambil radio. Bukan radio. Aku salah ambil radio. Aku pegang. Eh, Aziz. Dia bisik kat aku. Jangan cakap aku tarik. Kita punya insanity tu. Insanity kita dah teruk sangat ni. Alamak. Macam mana? Insanity? Ha? Percik, sini tak bunyi pundi. Orang nangis tu. Ya tu. Jat. Aku tak kena kacau lagi. Belakangku. Belakangku weh. Belakangku. Aku pening. Adik mati. Ambil ni kejap. Gerak lu, apa Roger Riza? Mana korang? Bodoh siap!
Pintu apa hang bawa ni, bodoh. Bodoh ya Reza. Reza, aku follow hang Reza. Bodoh Reza, jom gerak, gerak. Aku start engine. Jom aku start engine. Saya. Saya start engine. Pembo dah lantai lagi. Driveway, driveway. Belakang, belakang. Aku dah korang, korang, korang tak dengar suara aku eh? Tak dengar. Dalam game. Tak ada. Okey, tak apa-apa. Korang borak dalam tu. Jap, jap, jap. Kita orang eh? Kita orang cari, kita orang cari radio. Mana radio? Ni kah radio yang aku pegang ni? Aku gila tadi. Ha? Wih, wih, ada lilin. Ada lilin. Wih, lilin nyala. Ha? Di picture lebih tertinggal objek. Oh, lah, guys. Ghost attack. Aduh. Apa kita kita rasa kereta apa? Take a picture of. Ui, darat. Wih, dia dapat. Kerja aku. Mantap lah, adik. Take a picture of ghost attack, wih. Wih, ha? Mana kamera? Kamera yang kamera bagi aku. Bagi kamera aku. Aku dah mati, aku dah mati dekat aku tadi. Main aku. Oh, hantar snap eh? Dah, dah snap lah. Snap. Oh, kita, oh. Oh, apa tu? Ada satu guys ghost attack. Eh, Boba Frieza dia pun sepucat. Mantap kali. Huru-hara. Ya tu huru-hara. Ghost attack. Aku macam mana aku nak ambil gambar kalau dia attack aku? Betul juga game ni. Hantu dia poltergeist. Poltergeist. Boleh ke guys ni? Mana nak check? Tekan B. Dekat tab. Tekan tab. Oh. Mana hantau? Oh, tekan tab lepas tu Ecopedia. Ha? Oh, Encyclopedia. Okay. Okay. Ancient tu. Ghost ni ancient. Oh, alah. Betul lah. Poltergeist lah. Aku nampak ni tadi. Aku nampak. Okay, sekarang ni kat aku, tangan aku nak tanya. Tangan aku ni radio kau kita okay? Lampu. Okey, ha, belaku belanja. Tak, Syed, jangan. Jangan gelap, bodoh. Eh, hantu ni kita dah dapat. So, radio. Okay. Kena buat objektif ni je. Okey. Jangan usah dia lama sangat, Izzah. Takut. Hai, risau lah member. Hilang sepecek aku. Eh, aku... Eh, kena ambil ni. Eh, kena buka semua pintu. Semua pintu kena buka. Oh, jom. Open order, okey lah. Jom. Lepas tu kena ambil kamera dekat Adib lah. Kamera dekat Adib lah pulak kan? Sekejap, aku kena... Okey. Eh, takut ni. Jom. Kenapa ni? UV light? Kenapa tak. Kalau game hantu? Wih, wih, dia start kacau aku siut. Wih, aku nak... Benda tu dah pulak. Wih, aku nampak, wih. Tu. Mana? Aku sorang je kan nampak, sial. Aku tak nampak, siut. Depan pintu. Masuk. Aku nampak aku nampak dia terbang. Masuk. Yo, Ya Allah, dia bising tu. Takut tu, ya Allah. Tak tahu lah, kenapa adik yang mati. Bukalah balik, astaghfirullah. Lampu. Sebenarnya aku mati dekat tingkat atas. Tingkat atas, yang betak tadi. Wahai makhluk, engkau itu hanya adalah dicipta oleh. Oh, hijau. Oh, hijau, dia bagi main ni. A, apa ni? S, okay, S, P, D, Adib Supreme Po. Adib Stream Po. Stream Po D. Adib tu pun asing dah, Adib. Dapur. Rumah ni besar, kita tadi jumpa bawah tanah. Ada, ambil Adib punya barang. Jom, naik atas. Atas. Naik tangga ni. Weh, tolong aku. Allah. Allah Akbar. Tolong. Weh, sakit. Tolong. Weh, bodoh. Asal kau bodoh lah. Seorang jantan pun tak ada guna. Aku perempuan tau. Agresif sangatlah hantu ni. Cuma. Jom. Tak, ini yang paling biasa tau. Kita aku ambil. Mana Adib? Adib. Kena campak ke dekat ke situ. Tolong aku. Eh, macam mana dia tarik aku? Oh, Reza tenang sikit kan ni atas. Dia bodoh. Toilet yang ada lampu besar tu. Eh, ni dia. Oh, setan. Dekat aku bodoh. Dekat aku. Dekat luar bilik korang ni. Dekat luar bilik korang yang ada.
Tak nak tengok. Tolong. Asap ni. Tak nak mati. Tolong. Allah. Wei, Pak mati. Wei, Pak mati. Bodoh. Mana kamera bodoh? Kamera mana wei? Mana kamera aku radio je. Kamera mana ni? Mayat aku. Kau tak pergi lagi. Mayat mana wei? Dekat dapur. Ni bukan dapur. Ni. Toilet. Kiri korang. Straight. Kiri straight. Eh, hantu bunuh aku. Aku takut jangan tinggal aku last. Oh, okey, cepat. Ni apa? Allah. Aku dah. Ambil kamera. Okay. Aku ambil. Ambil. Aku siapa ambil? Alamak. Ambil. Jadi aku tak ada ambil. Aku nak buang. Aku nak buat right click untuk buang. Okey. Buka lampu. Aku nak ambil gambar ni. Okey. Okey. Buka lampu. Tak nampak ni. Ya Allah, tak silap. Sekejap. Okey. Tak tahu. Itu macam CCTV. Rizal. Jaya. Bau lah. Sekempak sikit. Okay. Apa aku nampak M terbang ni? Aku. Developer. Aku nampak bracelet dia terbang. Okey. Okey, sekarang ni benda ni kat belakang. Aku nampak. Ya Allah. Apa tu? Okey, Reza. Macam Reza? Sekejap. Tunggu dia main. Tak ada. Aku akan takut dah. Ha nak snap ke? Aku snap. Ha snap. Aku. Jangan buang api tu. Api tu. Light source. Okay. Light source. Buat letak api tu. Okay. Okay, dia nak main. Aku ready lah dia nak snap ni. Okay. Dia tak dapat masuk ke M? Sebab kita letak benda tu. Tak. Ini. Tu ada apa tu? Aku rasa ni CCTV. Ha? Kamera tu? Ha. Ni apa? Oh. Kok mana pun adik mati dulu. Iyalah tu. Wih. Ini aku. Ini aku bukan tu. Allah. Aku tak ambil gambar siapa ni. Gambar aku. Ini aku. Ya Allah. Wih. Dia mimpin tu. Wih. Dia tolak benda tu. Aku dah habis filem lah, M. Em, aku dah ambil filem muda. Okay, jom. Aku tahu idea. Allah! Weh, pecah! Pecah pun bodoh. Dia kena stun. Takkan gambar. Gerak lu. Bodoh, jangan tinggal aku! Weh! Gerak lu. Ini bawah tanah tadi, bodoh. Gerak lu. Mana? Reza, mana aku? Reza! Bagaimana aku, Reza? Reza, bagaimana aku, Reza? Bodoh, tolong aku, Reza! Kau tahu? Kau tahu apa benda tu yang kau buat tadi? Kau tahu tak? Apa dia? Itu bagi kebodohan kau tahu tak? Kita datang cari hantu, bukan hantu datang cari kita. Belakang! Belotak. Dia buka. Okay. Sini. Tak dapat apa gila kamera. Okay. Alright. Aku rasa the best is kita restart. Betul, kita balik lah no? Kita balik. Kita restart. Jom, kita gerak. Aku tak letak gua siapa? Portugas tu. Okay. Weh, at least ambil lah mayat aku ke apa ke. Tak boleh mayat. Okay, kita start game lah sekali lagi lah guys. Dapat tak? Dapat lah experience 50 experience. Okay, kita start lagi lah. Pak An okay ke? Kalau dengar tak, dia orang yang glow. Pak An, okay ke? Okay. Okay guys, jom kita restart boleh lah. Okay dulu. Okay, kita jom. Buat easy, boleh tak? Tak, dia tak ada option. Wah. Dia depend on location. Faham? Irritate the ghost. Weaken the ghost with plasma absorber. Measure the temperature of a ghost. Take okay. A picture. Aku measure temperature je lah. Okay, okay. Aku take a picture sebab memandangkan aku... sorry. Okay, sebelum tu... Okay, Adib, aku dengan Adib ada persembahan. Sini, Adib. Okay. Ngadak dia orang. Okay. Ke depan ke belakang. Ke depan belakang. Ini persembahan. Persembahan dari kecil. Jangan lu. Ada tak tengok. Belakang. Depan belakang. Tak payah depan aku. Depan aku tak payah. Siapa ni? Jangan kasi adik barang yang function. Jangan bagi adik barang yang function.
Mana radio lah? Aku cari radio dari tadi. Tengok mati lagi Pak. Boleh. Sekejap eh. Can the ghost with a plasma absorber? Plasma absorber. Measure the temperature of ghost. Take a picture. Aku take a picture lah. Camera. Alah. Aku tahu. Aku power. Tak rambat. Hanya sah. Aku pegang lampu eh. Aku pegang lampu satu. Aku pegang lampu kecil je. Tak apa. Aku Hana lampu besar? Nak pegang lampu besar? Ambil. Tak batak. Sorry. Apa dia? Sorry. Abata. Okey. Apa ni? Betul dekat kontrol ni ada jam tau, tapi tak boleh jam lah. Kontrol ada jam? Ha, ada jam button. Macam best je game ni, best tu. Aku bakar. Mana tengok. Kecil? Tengok. Cuti, guys. Pan. Ha? Bakar apa? Bakar apa? Tak apa apa aku bakar. Bakar. Oh, bakar. Baik dulu kan. Okey. Eh nanti main fear traffic. Alamak janganlah. Kena eh buka lampu aku tak gambar. Campak aja. Okey. Eh. Hantu tenyum. Tenj. Oi, Allah kau janganlah duduk depan kamera aku, adik. Kau tak nampak benda yang tak sepatutnya nampak. Lagi segam dari hantu. Iaitu kena flag. Siapa o-ok tu? Bodoh dah. Weh, aku nampak something weh. Weh, mata dia merah. Oh, bukan. Bodoh. Weh, bodoh aku. Sial. Kau asal tutup aku bodoh. Ni kau nak masuk. Nampak semua pengecik. Aku buka lampu tu. Aku ingat aku dah masuk, siut. Kita mission apa kita? Lupa tu guys. Ha? Okey, sebab yang 10%, 5%, 20%. Kat sini guys. Ni. Eh, buka lampu aku tak nak gambar. Kat sini, hari ni. Hilang. Tadi ada. Okey, siapa yang pegang lampu besar? Tolonglah duduk belakang aku. Aku dah tak nak gambar ni. Okey, aku duduk belakang. Hang mana tu yang aku perempuan yang merah pink. Okey. Duduk belakang aku. Eh, ada pizza si. Ni baru sangat rumah ni tak abandon lah. Macam boleh sewa rumah ni kita. Reza suka sakat. Pizza dia panas lagi lah. Apa dia? Panas apa? Ni, pizza dia panas lagi atas meja ni. Ya tu. Maksudnya okay, Reza. Tu baru je keluar. Okay, follow aku. Aku tak gambar. Okay. Takut. Follow aku lah. Apa? Allah. 40. Ghost. 50. Are you there? Ghost, are you there? Please. Just give me in the picture. Ghost, ambil gambar. Guys, dengar benda tu. Okey, ruang tamu ni bukan kat hallway. Okey, 60. Mana Reza ni? Aku confuse Reza. Ini ni hallway. Ni siapa? Reza ke Pak An? Ni aku. Reza. Okay. Aku... Mana adik weh? Adik tak cakap pun. Adik. Kita tarik. Tukar. Oh! Weh, Pak An kena tarik. Kena tarik. Kena tarik adik. Adik, tukar mic dulu, Adik. Tukar mic tu. Mikrofon aku tu tak dengar. Tukar dulu. Switch pakai mic yang pakai dengar. Okay, dah. Ya Allah. Okay. Berapa lama siap? Kenapa dia pilih aku? Eh, aku dengar suara Pak An tu. Oh, sini. Ya. Weh, sini kuat. Ni. Standby nak ambil dalam, standby. Guys, ada asap ke ni? Nampak ni? Ya. Benda tu. Ya, aku pegang. Ni, guys. Ambil. Weh, nampak cermin bodoh dari belakang. Oh. Ha, dari belakang. Weh, cermin ni nampak belakang bodoh. Nampak belakang bodoh? Mana M? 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 Mati ke? Tak apa, dia duduk ni. Jangan balik. Apa dia duduk ni? Aku traumatized. And trauma. What is your name? Betul lah. You wasap Reza, wasap dia. Mantap. Reza kaki tutup pintu. Reza kaki tutup pintu. Bukan. Guys. Belakang okay. Tu nampak apa? Jom. Aku pegang cermin. Weh. Ni siapa punya Okay, dekat.
Haa, dekat tangga, dekat tangga, dekat tangga. Ambil gambar, ambil gambar. Aku sini. Mana dia? Lampu, lampu, lampu. Tak nak mati. Lampu, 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 lampu. Mana-mana aku nak aku tak, aku tak nampak langsung. Jauh, jauh, jauh. Ke situ, ke situ, ke situ. Korang, korang, korang. Mana kau? Mana korang? Lampu. Mana Adik? Aku nampak. Ui, aku boleh nampak dia kat mana, weh. Weh. 75, 75, 75. Dekat sini, dekat sini. Lampu hilang, weh. Lampu hilang. Hang terbuang, hang terbuang. Oh, saya left click. Ha, tekan left click. Okey, gambar. Okey, dia datang, dia datang, dia datang, dia datang, dia datang, dia datang. Dia datang. Dia datang. Ambil gambar, weh. Aku tak nampak lagi, aku tak nampak lagi dia datang. Tak, aku nampak kat cermin. Weh, weh, kita kita duduk kat. Dekat sini, dekat sini. Okey, dia patah balik. Okey, siapa? Adik, adik, dekat Adik. Adik dekat ada. Aku yang kena apa dah. Nak pergi mana, Em? Ustaz mana pula ni, Reza? Ustaz traumatized. Bodoh, aku bergeria selamatkan adik, aku yang tertarik. Tak ada kau nampak dia pun. Aku tak, cermin pegang, aku pegang cermin ni, aku nampak. Em pegang tu. Aku nampak mata dia. Eh. Apa yang dia tengok? Cermin yang pegang boleh nampak oh, dia. Oh, cermin tu. Okey okey okey. Okey okey. Okey dia datang. Dia okey aku nampak dia. Dia dekat aku I don't know. Dia terbang. Dia dekat basement, dekat kat basement. Let's go, let's go dekat basement. Jom. Dekat basement. Bodoh, buka bodoh. Buka lah pintu. Bang. Wei. Wei wei. Siapa ni? Adi, hang Adi. Ni aku, ni aku. Bang. Oi Em. Dekat basement, dekat basement. Dekat basement. Jangan ibang tarik. Mana mana? Dekat basement. Ni kat basement, Danat. Ni bukan basement gila. Basement. Ni basement. Share na board. Okey okey. Okey okey. Wait wait. Alah, jangan tinggal aku seorang. Mana? Okey, dia dekat, dia masih dekat. Tak adillah. Traumatized. Okey okey. Aku nampak dia. Mana? Okey okey. Ah, dia dekat. Mana? Aku nampak dia. Tak, aku tak nampak. Aku tak nampak dia. Ni bukan, ni meja pusing-pusing. Dia kena tak gambar hantu kan? Ha, gambar hantu. Eh, siapa tu? Siapa kat luar ni? Mana Reza? Reza. Oh, Reza tarik. Reza tarik. Tolong. Wei, makan makan pil dulu, makan pil dulu. Jauh gila. Aku rasa tak boleh kena tarik lebih dari 3 kali. Okey okey. Dekat kok eh dekat sofa, dekat sofa. Dekat sofa. Ambil ambil. Ya ya ya. Okey dia nak tangga, dia nak tangga. Tak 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 bukan. Aku nak aku tengok cermin, aku nampak mata dia apa yang dia tengok. Aku tak nampak hantu. Masalah apa pegang cermin, apa pegang kamera. Okey okey okey, kena tarik. Aku dah cakap, aku dah cakap. Aku ni nampak hijab, aku ni hijab terbuka. Kau tak dengar. Ha. Trauma lagi member ni. Trauma. Tak sempat bodoh. Mana dia? Aku tak, dia kecil, Pan. Dia kecil. Dia toyol. Dia toyol. Dia toyol. Patutlah rendah. Darat dia tarik aku. Okey, okey, okey. Aku nak tangkap gambar sini. Ini ni budak ni. Mana mana? Lampu, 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 lampu. Aku tak nampak. Aku tak mana. Mana mana hang? Aku dekat tangga ni. Jap, jap. Oh, tangga. Okey, okey, dekat basement. Okey, dia nak tangga, dia nak tangga basement. Sekarang. Dekat dapur, dekat dapur. Jom, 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 dekat dapur. Dapat, jom, jom, tak apa, dapat. Tu. Bodoh lah. Ni budak ni. Dah, dapat. Ni budak ni. Ambil. Dapat, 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 dapat. Dapat, dapat. Blok. Di mana, di mana, di mana? Keluar, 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 mana gambar tadi? Ha. Mana gambar? Dapat aku, dapat. Dapat, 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 dapat. Wei, tengok ni, tengok gambar tu, sini ni, tengok gambar ni. Tadi aku kena print dah. Aku beli dia. Mana? Ke ni. Aduh, tak ada, tak ada. Aku beli dia tak ada gambar. Wei, power so, gak. Aku dapat dua tangkap gambar lah. Aku dah ambil satu close up, satu ni. Siapa siapa pegang cermin tu akan jadi target dia. Oh, ya ke? Oh, faham. Kalau betul target dia kita, saya tak minta banyak. Saya target 1000 subscriber je. Sorry. Lari, lari, lari. Sorry. Marah okay, betul. Kita ambil bududu lah. Kita ambil bududu. Okay, okay. Aku dah settle kamera, aku boleh buang kan? Boleh. Okay. Sekarang ni aku nampak dia.
Okay, hantar dah. Okay, mana Reza? It's you, Reza. Aku sembang dengan dia tadi. Aku baru masuk je. Aku Reza. Jejak satu langkah je tu. Okay, Reza. Sekarang ni Reza, aku boleh nampak apa mata dia. Patut dia rendah. Siapa? Sebab dia petoyol. Aku nampak lower angle mata dia. Tak payah. Relax. Tak payah jalan. Tak payah. Bukan. Kau pun sama. Sekejap. Flashback ni apa ni, guys? Okay, aku rasa. Sekejap. Eh, aku rasa asal Pak An senyap lah, weh. Jom tengok. Pak An mati ke? Pak, weh, bodoh Pak An. Pak An ada orang teman kan? Boleh ha. Eh, kau aku. Buka lampu. Masih okay. Tinggal apa lagi? Apa ayat last kali? Lupa pula. Jom cek. Lama, jom. Laju baik nak cek. Tidak aku susah. 75 ke? 76. Plasma zombie ni kot. Weh aku dah. Weh aku nak mati serius. Aku nak mati ni. Salah satu. Tak makan apa? Pil. Ini ke plasma zombie? Jap aku baca. Plasma zombie dekat website dia dah. Mana? Research lagi. Plasma zombie RM300. Mana tengok adik tengok sikit bentuk dia. Ah betul ni plasma zombie. Okey. Nice. Ni nak letak kat situ lah. Letak kat bilik tu apa? Kat tengok kat letak kat ruang tamu tu. Aku nak mati tau. Kalau hampa aku mati, hampa tolong ambil. Okey, dia datang. Dia dekat depan, Dekat pintu, dia depan pintu tu. Betul, dia depan pintu tu. Tu. Dapat dua. Guys, kita dapat dua. Tu apa siapa? Serius ah? Maksudnya Tolong aku. Aku ketai. Dah siap. Pak An. Weh, Pak An mana tu? Pak An. Okay, kita dah siap weh. Cash at Ghost. Dah cari Pak An tak? Weh, Pak An mati. Guys, dah cari Pak An tak? Jom. Tu lampu kelip-kelip tu. Hah? Jom. Bukan. Lampu kelip-kelip. Tu bukan. Tu kan Pak An. Kalau Pak An, dia gelok dah. Mana Pak An? Screen weh. Ha, screen. Screen apa? Kalau mati kan, Pak An. Buka Discord. Eh tu Pak An dia senyap weh. Pak An tak mati. Weh ni Pak An mudik. Nampak ni. Nampak ni hantu aku tangkap. Ni hantu gambar hantu aku tangkap. Kat dapur tu. Belah kiri bawah tu. Nampak tak? Hantar gambar hantu aku tangkap ni. Tuyul. Haa lah. Tuyul kan. Kan ni tuyul. Screen van. Ha? Oh ni. Screen van. Jap. Apa yang screen van weh? Ghost type Chailan. Guys kita termometer dapat tak bacaan? Ni macam nak kenal pasti benda ni. Macam mana? Kan? Guys, macam mana nak buat apa lagi guys? Kita dah ada semua ni. Kita cuma nak kenal pasti ni lah. Oh, nampak pintu tu. Mati hang, makan garam tu bodoh. Ni apa? Ni kan screen van ni? Nak kenal pasti hantu je, M. Oh, kenal pasti hantu. Okay, tap lah. Kita tahu dah. Tekan tap, lepas tu isi apa dia, Andrea? So, tuyul. Gambar tuyul je. Okay. Kita dekat Asclepiopedia. Pan. The child. Jap, aku check lu. Oh, ya tu. Ya bodoh. Jap, aku check lu. Dia boleh kecil. Weh, demon serang tu. Okay guys, kita jumpa. Jap, aku rasa ni the child ke asal muka hitam bodoh. Dia tidak, tadi dia pakai topeng tu lah, the child betul lah. Nampak. Aku dah ambil lah, the child. Apa jadi? Kena ambil ke benda tu ke? Tengok witness dia. Tak apa, tengok. Kejap. Dia ada witness. Dia apa? Okay, sekejap lah. The explosion, blablabla, channel benda nuclear, apa-apa plan, ke moment. Oh, witness, sekejap. Tool. Sekejap eh. The child. Takkan cakap pasal lagi kot. The engineer entire family. Tengok ciri-ciri dia. Mark behavior feature turn on. Ha? Or turn off bulb in the room. Light turn on the water tap. Interact with the door. Move object in the room. Masalahnya M. Kita dah selangkah dah depa. Selangkah je dah ada aktiviti hang tu. Okay, kau relax. Aku buat persembahan. Bukan. Itu aku balik awal. Aku tekan balik. Jangan. Weakening the ghost tu. Weakening the ghost. Jangan aku tengok. Kau Pak An yang main pintu guys. Pak An kan mati dia. Oh, weakening the ghost. Ghost type are not selected. Okay. Macam nak select ghost?
Macam mana nak select ghost type? Aku dah select. Dekat mana nak select? Oh, itulah dekat tab lah. Oh, the ghost type tekan research. Apa tu? Ghost type tekan the child. Oh, okay, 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 okay. Mana hantu? Ghost age? Ghost age apa? Asian? Senior? Kejap, kejap. The child? Yang. Ghost age? Sekejap. Ghost mood, agresif. 1986 dia punya tarikh tu. 1986? Weh, umur 27. Sensor camp agresif, aku tak sure. Sekejap tengok. Okay. Average, average. Dia takut. Dia takut garam. Dia takut ni benda ni. Haa, benda dia takut. Aku dah balik dengan garam. Ni, dia dekat benda ni. Jom, follow aku. Okay, okay, okay. Protest and in the... Pak An main pintu, Pak An mati. Siapa? Ah, ni Pak An ni. Ni Pak An. Dah, Pak An ni. Awak bilik tu nyala siap. Tu api ke? Ah, hantu tu! Hantu tengah sedut! Hantu tengah sedut! Hantu aku nampak! Okay, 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 okay. Stop! Dapat tangkap ke? Tak, tak, tak. Aku tak tahu. Tapi aku nampak dah sedut. Bodoh buka bilik. Jangan takut, jangan lari, jangan lari. Ingat kalau lari, kalau dia lari, lagi dia suka, jangan lari. Jangan lari, aku cakap. Jangan lari. Kau memang setan kan? Dia cakap jangan lari. Tengok M ke depan tak dalam. Weh, dapat berapa ringgit ni? Dapatlah, coin tak dapat. Asal coin tak dapat? Kena main oja cakap kat untuk tahu umur. Oh, ya ke? Iya ke? Weh. Kan boleh mati pun. Ini tim jenis apa ni? Teammate mati tak pasan? Tak, masalahnya suara kau tiba-tiba hilang. Eh, aku seorang lah cakap. Eh, Pak An mana Pak An? Aku cakap gitu. Tak ada. Lepas suruh cakap. Aku cakap dulu. Eh, Pak An bukan tak follow ke? Mana, kita semua dalam van lah tadi. Asal terkeluar, Em? Aku terkeluar. Ha, faham? Siapa invite? Kau invite Aku. Okay. Reza host. Reza, Discord, jangan lupa. Reza okay begin. Guys. Hai, okay guys. Hati. Ada map baru guys. Police station, training base. Selepas kita ambil selepas abandon. Okay, selepas okay city school. Okay. Go ah. Cepat dapat kan, Pak An. Okay tak nak go tempat baru ke atau tak kisah? Ya, okay je. Okay, okay. Jom. Mantap. Okay. Kita coming kan? Tempat baru. Kita coming tempat baru. Okay, sebelum tu kau aku dengan adik ada tambahan. Adik sini, adik. Okay, sini. Reza, pandang. Mari tuang. Persembahan dari kami. Sang Lubuana. Lupa mute. Okay, mute Discord eh. Okay. Ui, ni sekolah ke? Neraka? Double, Pak An. Double, Pak An. Double. Alright. Oi, hello? Tak dengar pun? Alright. Dengar suara aku tak? Hello? Bodoh. Dengar? Hello? Dengar. Eh, kau dengar suara aku tak? Dengar. Tukar balik guys, pakai mic betul-betul. Adik, pakai mic. Hello, adik, tak tahu aku, kenapa aku tak dengar? Okey, adik, pakai balik mic yang ni, adik. Tukar balik di sebab sini. Kau tengah borak kan? Tak tahu. Fine, macam mana? Hello. Tak dengar eh? Aku tak dengar suara korang ah. Aku dengar lah. Aku tak dengar suara. Aku dengar. Ha? Suara kau aku dengar. Memanglah dengar kat Discord. Eh, korang kat Discord dengar? Eh, korang cakap kat in-game lah. Sekarang aku kat Discord. Kalau aku cakap in-game. Okay, apa cerita guys? Okay tak okay? Kau tak dengar kita pun? Aku tak dengar korang. Korang dengar aku? Dengar. Kita dengar korang. Kita orang dengar kau. Adib. Sekarang aku cakap dalam game. Sebab time. Every time, yes. Eh. Suara aku dengar dalam game. Macam mana, Reza? Dengar. Okay.
Dengar, dengar. Tak, aku punya bilik. Eh, maksudnya macam mana? Apa yang Liza punya solution tadi? Setting mic tadi tu kena tukar once setiap kali kita masuk game baru, dia mic dia akan reset balik ke benda bodoh. Dia tak sambung kat benda kita yang doang. Tak ada pakai. So kita pasang dia lock balik. Ya Allah, dengar tak? Sekejap. Ni internet tadi. Kita dengar, kita dengar kau Pan, kita dengar kau Pan. Tapi duh lah, aku yang kena game. Oh. Adik cakap sikit. Hello, hello, hello. Ha, nampak dengar, aku dengar. Tempat ni sakit. Serius lah, tempat sakit. Guys. Jangan dengar ni, Pan, kau boleh main tu. Sis, kau main. Aku tak dengar suara kau. Eh, tu itulah suara diorang kau dengar. Sama semua. That's why lah, tu macam restart ke apa? Nak restart? Restart, restart. Ni game bug ni. Macam mana lah? Restart, restart, restart. Aku invite balik, boleh? Boleh lah? Sekejap. Ya. Aku dengar double. Aku dengar double. Sorang. Aku rasa aku dengar suara kau. Suara korang. Dia tak dengar kita. Patut kita, guys. Dia orang tak dengar kita. Test. Pan jelah. Guna Discord je dah senang. Wish. Discord tak feel baik. Ni kena feel juga. Hello, test mic. Aku jap aku mic. Hello, okey aku sekarang aku mute. Okay, dia mute Discord. Aku mute Discord. Uish. Kalau korang dengar aku. Uish. Okay tak? Ha? Pakailah aku... baju. Sorry. Aku tak boleh lah. Adib ni pakai kereta perempuan. Cik tu tak dengar. Ya dah, biasa lah. Yeah. Kya, buat badu lah. Kenapa malu asal bashing-bashing? Bukannya ada Encik Tunang pun. Kita kan dekat lah 4 orang je. Bukannya ada Cik Tunang pun. Kenapa nak, awak nak malu-malu? Ha? Okay, boleh keluar lah. Awak handsome tau. Kenapa masih ni lah. Kenapa malu? Sini. Ha? Dari mana? Bukannya ada Cik Tunang pun. Dari mana? Sini. Ha? Orang tangkap dia. Ha? Ya, lama ikut orang pun macam. Belakang aku ni bodoh. Anjay. Nampak banyak-banyak M-block. Macam gitu. Masih ni Encik Tunang. Bukannya ada Encik Tunang pun. Nak malu-malu. Buatlah lobby baru. Oh. Okay. Risau. 50. Aku yang kan nak tunggu game. Buat lobby baru. Okay, aku buat lobby baru. Invite. Razor dude. Pak Ansem. Adik elect. Okay dah. Pak An tak dengar suara korang dekat game. Oh, ya. Yeah. Pak An dia beli kat Shopee game ni. Saya cakap dah. Saya beli kat Steam. Ada sale. Memang sale. Boleh Discord je lah. Discord tak best. Kalau ni borak tak realistik. Saya dua kali mati. Thank you though. Suara robot tu, Pak An. Suara robot. Sisa. Kau tukar mic kot. Adik tak masuk gear. Adik tak masuk gear, Adik. Yeesh. Sekejap eh. Sudah. Macam mana suara boleh rung? Hi. Okay, dah, Solehah dah. Zaimi. Okay dah okay. Berlalu lah sudah. Okay. Berlalu lah sudah. Kita ambil City School lah. Sebulan berpuasa. Okay. Jangan lupa saya tanya, Mac. Oh, 7-8. Bunyi apa tu? Kan, bunyi tu kan? Nafas. Bukan aku seorang yang dengar. Harap-harap ada ya Allah. Abang Reza. Ha, ada Abang Reza. Saya siap berkali botong. Boleh mute aku Discord. Abang Reza. Abang Reza, gimana? Abang Reza, handsome lah. Suka lah tengok. Abang Reza. Tengok pun nak duduk. Okay. Mana Abang Reza? Kau dengar apa kan? Masalah suara kami ke kan? M ni mengundang mistik lah.
Awak jangan kacau Baraiza saya eh. Dengan sesekali. Pak An masih lagi ya? Eh, Pak An masih lagi ya? Kalau nak sembang ke Pak An, cakap depan muka dia, muka depan mata aku. Jadi, kalau aku lepas realistik dia tu, tergelak pada game ni. Pak An, okey ke Pak An? Kenapa diam ni? Pak An, kenapa diam? Cepat cerita, cepat cerita. Abang Reza jealous eh? Abang Reza jealous? Memang bodoh. Nampak tu, denial. Abang Reza jealous. Relax. Apa Reza? Kakak writer tak ada kan? Ya. Dengar. Boleh dengar? Ya, so Pan dengar apa? Tak dengar aku, tak dengar. Tak dengar pun. Awak. Sinilah awak. Aku takut. Awak. Bodoh lah M. Aku dengar. Sekarang ni aku tak dengar suara Pak Adib dengan Reza. Eh, Adib dengan Pan. Adib macam biasa, Adib dia lupa nak setting dia tu. Oh. Adib kalau pas setting okey tu. Adib aku tak dengar suara Adib tu, Pan aku tak dengar. Aduh, Adib, aku bug dia lain tau. Korang bug dia lain. Dah bukan bug hang aku sama bug dia. Cuma kena tukar mic. Serius. Semua nak Discord jelah dia. Setiap game kena tukar mic, serius. Setiap game memang kena tukar mic. Patutlah aku cakap korang tak dengar kan? Sumpah, macam tak ada function je. Kalau aku buka dekat in-game ni. Maksudnya, Pak An lah kena on Discord. Okay, aku dah mute. Aku mute. Okay. Reza tak mute ke Reza? Oh, sorry. Saya nak mute. Tekan dekat cancel voice chat tu, mute tu on. Okay, dah settle. Alright. Okay, jom. Jap. Kita main Discord ah. Break motion. Tak takkan ada Abang Reza. Sorry tu. Adik rasa tak live. Abang Reza, lagi mana? Dapat lagi. Risau bodoh. Takut bodoh, sumpah takut bodoh. Rindu sekali. Tak apa lah. Tak ada. Tak ada. Kakak Raptor pun tak ada kan? Eh. Take picture of the ghost footprint, take picture of the ghost. Okay, bagi aku tengah gambar. Bagi I takut gambar. Apa dia? Bagi I takut gambar. Footprint ya. Footprint mesti kena tak. What is your name? Footprint kena ada tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tak ada. Ada dorang apa Reza? Phasmophobia. Eh, bukan phasmophobia. Apa? Ghost watcher. Apa beza dia dulu ni? Ha? Ini api, ini ais, ini garam. Belakang ais sekali tu garam. Ni Pak An, kat sini Pak An. Han nak baca benda ni. Ni kat komputer ni. Irritated the ghost. Ni komputer ni han baca dia punya material dia. Betul lah. Boleh beli ni. Apa benda pun. Holy aku sock. Nak jalan macam ni. Yes. Bau tak nampak. Itu baru. Itu lagi seram bodoh. Itu seram. Assalamualaikum Pak Reza, apa macam ada sehat hari ni? Alhamdulillah, Muhammad Rishidi. Sehat, Alhamdulillah. Jangan lupa like dulu ya. Sekejap, aku nak ambil barang-barang ni sekejap. Pergilah ambil. Abang Reza tengok ni. Mampu ni hang. Geli lu. Weh, ada benda ni. Weh, ni bangunan besar weh. Kena tapi lah. Em, ambil. Tunggu. Dah. Mari mereka orang. Aku kalau rembat ada je hantu tu dah. Lagi ada Basrah dia tu. Apa parah? Jauh sikit. Sorry. Ni dah tak ada video ke? Eh, korang mana? Mana Reza Adib? Aku kat bawah. Apa Reza? Takut. Bagi salik sikit baju merah tu.
makan. Mereza. Ini footprint. Ambil. Stem. Cakap. Suluh balik. Suluh. UV tadi. UV tadi. Lampu UV tak nampak. Tak nampak. Diri. Macam apa? Tak ada gambar. Belak lah eh. Akhirnya tak ada gambar kau tepi lah. Deli? Ha? Tepi gila. Tak nampak. Tak nampak? Zulu. Aku dah zulu. Tak nampak. Okay. Sabar. Nak main angle. Bukan. Macam bodoh lah tengok macam tu. Kecak macam ambil kat belakang Newport, bai. Haa, Barisa. Ha? Orang pertama nak tarik hantu. Hopak. Ada yang nak kena tarik hantu ni. Tunggu ni. Oh, pergi ambil. Kereta api. Lampu, siapa ada lampu? Buku. Ambil gambar. Tak boleh. Kena ambil gambar hantu je. Uyo. Ah, padan muka dia. Ada balik flashback. Ada tiga foto je. Baik. Eh. Eh, Adib. Adib mandi ya? Ya. Gimana? Saya ambil barang ya, barang. Oh. Ambil. Ini ada benda berasap lagi. Apa ni, Bib? Oh, ni cermin tadi. Nak. Mainan nak, cermin nak. Mana cermin tadi? Nak cermin? Anda pegang? Tak. Reza ambil. Reza! Bodoh! Tolong! Bukan kena tarik! Kan, aku dah tarik bodoh. Jauh bodoh. Mana Reza? Jauh bodoh, dia tarik aku. Guys. Mana? Reza mana? Tolong. Bodoh. Tolong. Reza mana jauh sangat ni? Race, where are you? Reza? Tak apalah, aku dah selesai aja ni. Race. Hello. Pan. Race. Tak ada. Aku kat mana weh? Allah, aku kat mana ni? Siap, aku tarik hujung tu. Oh, tu Race. Oh. Race, mana you? Siapa bawa dia ni? Go, santing ah. Kutik kat tepi jalan mana ni? Race, nak mirror? Okay, nah. Thanks. Eh, ni ada tapak kaki lagi. Eh, datang. Okey. Aku nampak dia datang. Betul. Dia dekat kelas. Ni weh, tapak kaki ni. Tak boleh, aku tak tangkap tapak kaki. Aku tangkap mantu. Sebab aku ada 3 gambar. Tapak kaki ke anak? Mereka. Ha, Ray. Oh, ya Allah. Dia tarik. Woi, ba. Ya. Ba. Jalah. Ba. Apa ke siri dia tarik, bai? Traumatized. Bodoh lah. Mana Adik tadi? Jauh gila kita tinggal dia. Mana-mana dia ambil ni ke? Adik ambil pos laju ke? Race? Entahlah. Saya takut. Hang pegang cermin tu bukan cari aku eh. Cari hantu eh. Eh, dah datang. Eh, jap. Saya nampak. Saya nampak sang. Adik. FK. Aku terbalik. Aku. Allah Akbar. Guys. Reza kena tarik. Race. Mana dia? Race. Are you okay? Race. Race. Are you okay? Traumatized. Weh, aku dapat achievement tau. Oh, dapat achievement priest lu. Awal eh, sebab aku pegang benda ni ya. Prince lu. Oh, Manja, bar race. Yelah tu, bar race. Eh, bodoh, aku tak nampak. Wait. Ada bunyi piano. Wait. Dia datang, I nampak dia dekat kelas sains. Letak footprint dalam tab. Bar race, aku dah tarik. Bar race. Tolong. It's a ghost, I swear pelan otak. Hey. Huh? Aku mati je. Huh?
Tak, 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 tak. Kau kau mati ke? Eh, tuyul, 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 bodoh, tuyul, bodoh kat pintu ni, bodoh. Pintu kelas ni bodoh, tuyul. Wait, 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 don't panic, okay, don't panic, okay. Aku belah lu, aku belah lu. Bye. Wait, wait, babe, you wait, okay, babe, you wait, jap, wait, race, race. Wait, tekan, tekan tab, footprint tu bubur baby. Baby betul sebab ada baby ke tu. Baby betul. Footprint. Baby, okay. Ya mana Reza dude lari macam. Sat, sat. Oh, aku pergi. Ambil, aku ambil. Aku, sebab aku semua alat hilang, bye. Oh. Hilang. Jangan, jangan. Eh. Aduh, kau macam tutup pintu dia lah. Eh, tak boleh, tak boleh. Eh, kau orang kau mana? Babe! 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 Race! Tolong Reza, surat Reza! Biar dia tu, biar. Dia kena tarik, dia kena tarik. Jom, jom, jom. Mati apa? Mati ke? Mana Bi? Taklah, dia kena tarik. Kiri. Mana dia? Mana dia? Dia mati! Ya Allah, kenapa? Kanan hang bodoh, Pan. Babe, kenapa buat macam ni ke I? Alah, dah jadi hantu pun hidup lagi ke? Babe, what's wrong with my life? I don't know what happened it's to me. It's my life. It's our never. Babe, okay. Kenapa you mati, babe? Babe, kau... You know... Kau lebih cantik mati. Oh, yalah! I harap you... pada muka aku. You. I swear to God. Ke atas. Naik atas. Pada muka naik you. Naik atas, belok kanan. Kanan, batu. Jauh bongok. Dekat library. Tak nampak pun depan, aku tak ada lampu. Pada muka. Dia aku mati. Aku. I hope you day one day. Ah, Reza. Okay, okay, bentar. Aku... Aku tak nampak apa ni, Pan. Balasan orang tinggal air. Mana korang? Dia ni, Dip. Oh my God, terkejut aku, Sel. Eh, Pak An hilang. Pak An tinggal aku. Eh, ni lah gila. Mana? Okay, mana? Lah, pintu ni, mana hang? Mana? Oish. Oh, my flash dia macam bodoh-bodoh. Pak Reza gelap ke Reza? Takut. Mana hantu okay. tu? Hantu tu... Dekat mak. Gelap. Weh, dia tak takut! Padam... I'm a race! Alamak, hantu ni aku! Padam... Abang Reza dari mana? Abang Reza, M akan cari Abang Reza sampai bila-bila. M tarik aku, bodoh. Siapa yang hantu ni bodoh? Abang Reza! Abang Reza! Reza tak nak kaki kan? Peter tu setiap M. Bodoh. Ketam lah. Lihat belakangmu. Aku tak nak mati, aku tak nak mati, aku tak nak mati. Weh, belakang! Ni! Eh, bodoh, dia tangkap aku! Belah lu. Eh, Pak mati bodoh, belah lu. Mati, Pak mati. Itulah balasan orang yang meninggalkan I. Pak An. Apa hantu dia ni? Anak kecil, bocil. Bocil. Dah lah, bos aku dah mati. Buat apa aku kerja lagi? Tu tu, bos dah mati kan? Dia ingat aku nak sangat kerja ni. Silap lah. Haram, tak dapat apa bodoh. Haprak tim ni. Kalau dia mati dulu. Aduh. Kenapa yang mati M? Oh, aku cakap dah, jangan bunuh aku. Aku akan kejar. Macam mana nak? Macam mana nak buat turunkan paranoia tu? Eh, memang bodoh. Apa? Dia tahu dia yang tarik. Jadi hantu pun dia tu baru definisi menghantui diriku ini ya. Gini dia suara eh. Sampai mati dia kejar Reza. Dia tergila-gilakan Reza ni. Dia digila-gilakan sampai hantu pun tak tenang tu. Aduh. Okay, Pak Abang pula. Ada. Okay, tempat tadi ke? Nak tadi? Tadi tak habis apa-apa tempat weh? Tempat lain lah. Okay, tempat lain lah. Kita pergi dekat polis. Kita pit run. Polis station.
Bye. Rup. Kejut harimau yang tengah tidur. Jadi bang boleh pula. Please tengok Aberace. Aberace. My heart on lah. Double. Oh sorry. Our race. Macam mana aku nak kick. Ya Allah. Jauh sikit. Dah tak sudah bidang motor tu lah. Awal otak aku. Cik Agus. Apaan belah? Our race around you. Apaan? Aku cacat ke apa ni? Ha? Cacat ke sian? Bunuh-bunuh dia cacat. Double. Seorang double. Tutup dulu seorang. Nak video. I want a camera, please. Okay, nak camera. Tak. Alright. Okay, kita tangkap. Okay, boleh buat vlog. Irritate lembut. Nak ni lah. Brains. Tak nak. Take your photo. Gila M. Answer on the board. Rosak otak aku. Okay, cini. Average cini dengan ni Average eh. Apa beza Average dengan polis apa balai polis? Dah cakap yang betul. Salah. Belum lagi. Bodoh. Salah. Polis station. Tangkap orang jahat. Tapi Aberace menangkap hati I hingga menyebabkan I rindu Aberace hingga ujungnya. Lampak tu. Belah. Dah eh, aku kita kutik hang tu. Kita kutik hang sini kita pergi tepi jalan. Jadi kita dah menggeliat lu tu. Okey, tiga game. Tiga aku matilah. Okey, sini. Sini. Oh, tadi. Okey, sini. Alright. Okey, I think sini. Dengar ni. Kita kena bahagi dua. You, Farhan dengan Adib, I dengan Aberace, okay? Kita bahagi dua. Aberace tu dia setuju tak? Aku solo boleh tu. Aku solo boleh tu. Aku tak takut tu. Kalau nak solo main Aula tau. Merajuk. Apa lah rajuk? Merajuk bujuk. Tak nak masak aku. Biar aku dibantu. Dia masak ni. Ngeracuk kat sini pula. Alah, Kak M. Pujuk. Okeylah, Nah. Nah, pikat lain. Nah, apa beza awak dengan... Apa? Lemah, kereta Honda. Okey, apa? Apa beza dia? Kau yang nak tahu bahan. Siapa buat lighter dia tak? Tak ada lah pulak. Dia kena bakar lilin ni. Okey, jap. Bagi I ambil. Apa bunyi apa tu? Sorry. I terkens. Bukan. Tadi kau berang apa bukan. Dia? Bukan. Itu bukan terketut. Entah. Okey. Itu macam bola. Kita main foot. Tak. Jom. Okey. Hey, Babe, yeah. Tengok apa race ni. Tengok ngorak ai. Tekan G. Follow otak ngorak. Okay, what is going on? Oi, oi je, oi. Mana? Selamat tak speaker. Tekan betul. Benda lah. Okay, cini. Lama makin aku comfortable live ni. Aku comfortable. Okay, cini. Tak. Slay eh. Bukan. Siap. Alah, you. Woi, Naziro, 100 ribu rupiah. Banjir sangat, itulah pasal. Ada juga hantu tu kejar M sekali lagi. Jom. Okay. Far. You punya suara. Ni, pecah-pecah. Tarik. Far. Biarlah.
Jangan tadi. Oh, tole caule deh. Okay, tolong tolong. Abris, ai terpijak paku. Terpijak paku. Tengok tu, terpijak paku. Dak member kena tarik bodoh. Ada orang call. Oh, bapak ang. Ada orang call. Eh, mana? Eh, mari cermin. Jap. Nak cermin? Ui. Thank you Nazir for the super chat. Semoga baru sikit weh. Sultan lagi. Aku ingat Sultan tak ada. Bukan Azwali. Ada. Mana cermin? Please. Ni ni tadi sana. Tempin singkin. AM. Ambil lighter lah tadi. Ambil. Aku rasa kena cekat thumbnail lah main dengan Dato' Seri Hidra bodoh. Ambil, ambil, ambil. Mana? Ni ni ni. Efek kena culik hantu ke tu? Efek kena culik hantu je ni. Ni ni ni. Trauma times. Trauma jadi apa? Dato' Seri Hidra apa? Ambil lah. Raja kena buat sahaja dekat Rister tu. Oh tu. Jangan angry. Oh, bang. Mungkin lah bang. Ambil ni, ambil lampu ni. Siapa ada lampu? Ada. Weh, bagi lampu ni bro. Aku tak nak ambil, ambil lighter nah. Tu lighter. Adip. Yo. Lighter. Okay. Hey, ada. Ada ghost. Ghost. Allah. Okay, okay, okay. Dia dekat bilik. Dia dekat bilik. Di dekat tapi jauh. 5 degree. Ya Allah. Oh. Gua tengah bawah. Member happy bang tadi. Flick lampu, flick lampu jail. Flick lampu paan. Aku masuk jail gila. Yo, masuk jail bai. Memang tu tak suka paan eh. Weh, ye duk. Eh, jap paan, nak misal robot. Sisa. Ya, masuk. Babe, babe. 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 Bukan you, you my baby. Macam bodoh. Robot lagi ke babe? Robot. Abrace. Apa apa solution dia? Nak ambil gambar jap. Okay, a smile, okay? Okay, dah settle. Manja. Babe, robot ke babe? Kalau aku sepak lagi benda ni. Abrace, so abusive. Ada sikit. Keras, suara robot lagi ke babe? Okay sikit, okay sikit. Okay, okay. Bagi ubat kan biar tak kena kacau. Macam nak kena berubat kan ni kan? Yang telan menatang ni. Okay, okay, okay. Wait, wait. Babe. Okay ke babe? Buka lampu dulu. Wait. I saw something, you know? Okay, I saw. Sorry robot ke babe? Dah okay ke babe? Dah okay, dah okay. Babe. Oh, babe. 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 Baik dia turun bawah, babe, kat sini. Bukan, tak mesti bodoh. Sini. Bukan. Bodoh. Bukan, bawah bodoh, M. Bukan, padi. Ini bodoh, ini. Babe, what happened, babe? Aku tak besar macam ni, bodoh. M cakap bawah bodoh, tadi bawah tak. Aku kira, sambil naik aku kira. Satu, dua, tiga, empat. Sikit pada. Kejahatan ke test ke betinaan? Sulah M dengan pelita Bang Reza. Mantap. Mana pelita tu? Nak sulah ada sikit nak sangat kan? Abrace. Abrace so abusive. I can nak you kinky, you know? Adi, tolong lah. Hantu M. Adi. Abrace kena kacau dengan siapa, Abrace? Kena kacau dengan hantu ke? Pukok betul kiki pala otak. Buka pintu. Kat mana? Ni ni dalam bilik. Ni kat ada teka. Tadi kat ada teka. Okey. Ni dalam bilik. Okey okey wait. Okey you guys wait until I give. Okay, I saw him. Man? I saw her. I swear of God. I saw her. Okay. He coming. Oh my god, I'm racing. Oh, almost there. Almost there. Dia macam nak tarik tadi. Yeah, I swear. Dia tarik you know. But because you know what I'm saying? Like will be the noise. Because I got a race. Dulu je mana dia lagi? Adilina. Handsome boy. Ni macam dah tak ada je bilik ni. It's okay, Abrace. Kakak Rector tak ada kat sini kan? Yeah, jom, kita berdua je, okay? Kau belah mana? Weh, Allah, dekat aku bodoh. Weh, dekat piano. Dia turun bawah. Okay. I saw light. Okay.
Bodoh, bodoh. Ini hantu yang Reaper. Habar Riz. Serius lah. Okay. Poltergeist. Oi, budak-budak macam ni tak mahu pergi kerja. Pergilah cari kilang banyak nak pakai orang. I saw him. Oh my god, I'm raising the diary. Help. Help. Sikit je kena. Because. Hantu tak tarik sikit. Tarik bodoh. Awak dia tarik sikit je bodoh. Tarik habis lah bodoh. Depan kau lah. Ayak. Mati lagi tu. Pak mati. Allah, kenapa dia tak ambil air? Hey, babe. Tu. Babe, asal eh? Babe, saya nak nyapa dengan you, babe. Nak bekerja. You mulut you. Eh, mulut you jaga, okay? Mati. Aku mati bodoh. Awak dia. Awak dia. Abrace, where are you? Race. Aku kat mana, ya Allah? Eh, mati ke? Race. Berani mai. Berani mai. Eh, semua diam ke? Abrace. Okay. Oh, sudah. Pisang. Abrace. Okay, aku dapat. Abrace di mana? Macam mana nak upload? Guys, nak upload? Tak pernah. Nak upload ke? Aku dapat. Tunggu Chris dari lama-lama. Tak dapat. Ni tak keluar. Lock on ke? Adik. Capture the ghost. Mantap, guys. Ke tu. Apa race? Mana ni? Lah, mangkuk tu ada juga. Kat sini pakai. Tak tenang hidup aku. Aku ingat dia mati tak kacau dah. Tadi macam. Kacau. Aku macam. Ush, yang tak ada. Apa race? Macam bodoh. Yo. Kau nak keluar dari sini? Tak, diorang cakap apa tau? Keluar bodoh, aku dah set ni. Tak, diorang cakap apa tau? Hantu pun Chris nak tarik lama-lama. Hantu pun Chris nak tarik lama-lama. Dia lepaskan kau. Dia cakap, apa benda ni? Yo, that's gay. Okay. Okay. Betul lah benda ni. Mana pintu keluar? Kau pedik lagi. Sekejap, apa dia keluar ke? Pintu keluar kena lalu bawah sekali lalu penjara tu. Merobot. Biarlah. Okey ke? Okey. Okey ke? Robot ke? Okey. Robot. Bodoh lah voice. Robot. Abrace. Is that you? Bodoh. Serah bodoh. Hantu pun boleh ni eh. Tak tentram. Rohai tak tentram. Rohai. I punya roh tak boleh naik atas sebab tak bayar PTPTN. Brace. Abang Brace. Tolonglah tengok. Brace. Weh, mana you jemput? Kan itu punya benda. Habis Arisa. Aku dapat bodoh. Aku dapat Ouija tengah menggila bodoh. Bodoh. Lepas tu dia cringe, dia bunuh terus lah. Weh, aku dapat tu. Aku nak cari tu sebenarnya. Dapat? Lepas tu? Is that me? Is that my picture? Bukan. Weh, dapat weh. Take a photo of ghost answer on the board. Yo. Aku cari jalan keluar, tak jumpa jemput lagi tau. Apa tu guys, gambar salah ni. Salah game. Bukan tu. Oh, betul lah. Mana jalan keluar? Allah. Oh. Oh, saya boleh balik ni. Nak kena lighter. Guys. Suara robot lagi ke? Robot. Guys. Okay, yang tu dah deal dengan M. Mantap lah. M ke mana, M? I'm lost. Aku siapa ni, guys? You, babe, you pergi bawah sekali, babe. Lepas tu you check, you lalu dekat penjara tu, jalan je straight, babe. Tak nak penjara. I'm not criminal.
Okay, okay. Lalu tu? Lalu straight je lah, babe. Sampai keluar. Ini kot. Aku rasa the poltergeist tu tadi ada... Oh, faham? Straight je. Particular... apa ni? Particle counter. Oh, hijab board ada. Tak ada pun. Move from side jadi, to side. Cari tangga, babe. Straight tu jadi tangga ni atas. Oh, ni atas. Ah. Oh, benda. Wait, wait, wait. Goose Ace tu ancient. Goose Ace tu ancient. Oh, sebab I saw the light. Ancient, eh? Ancient. Yes, yes, yes. Sebab tadi dia punya Ouija board, dia tak pilih satu, dia tak kiri ke kanan, dia pusing random laju-laju. Hmm. Dah lama ni kuat ni. Radio walaupun tak ada. I mati tapi I tetap berada di sisi you. Ush. Aku nak pergi jumpa ustaz dulu. Dia ikut aku balik. Dia, oh ya, aku nak pergi balik ni nak jumpa ustaz, so dia pergi buang ikut aku melau ni. Sebelum buang ludah. Cuba bayang kan. Ustaz tu tengah berubat kan. Buah dia nak tarik lalas. Lepas tu dengar Abang Reis. Abang Reis. No, tak terkejut. Walaupun dia. Walaupun alam kita berbeza, tapi saya tetap memerhatikan Abang Reis. Wait, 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 termometer tadi dapat berapa? Tadi kita jumpa lagi dalam live stream atau let's go podcast yang seterusnya. Ya, thank you Amir. Terima kasih banyak. 2.5 something. 2.5 eh. Hmm. Okay, okay, okay. So, dia ni, ya, yeah, antara the child, oi, the child? Dia apa, negatif ke apa? Tak, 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 bukan. Dua je. Dua je? Dua, macam 2.5 ni lah. Oh, okay. Thank you guys kepada anda yang masih setia bersama saya. Guys, the darkness, ya. Yeah. Rezah. Oh, dengar-dengar. Saya. Oh, dengar-dengar. Oh, so, dia punya termometer dapat tiga hantu, iaitu darkness, the Jiangxing dengan poltergeist. So, hampa rasa macam mana? Eh, poltergeist lah. Kau tak nampak kan tu tadi? Ah, poltergeist. Okay, nampak. Jap. EMF dapat? EMF? Eh, kau letak apa? EMF lah? Tadi aku nampak merah tau. Full tau. Yo. Haa, serius. Red. 5 kan? Red 3. Footprint dapat tak? Baby. Footprint tak ada. Oh, tu yang tadi. Guys, tadi EMF. Tempat pegang. Allah, shit. EMF tak ada. EMF tak ada. Aku pegang EMF. Sat. Already sat. Aku sip. Sat aku. Lagging lah. Sorry. I tak boleh fokus sebab tu kerja. Sebab ada babe. Ada berrace. Yes. Aku... Okay, aku try. Last lah. Alah, aku nak. Okay, jom. Apa dia? Aku dengar radio ni. It's okay. Abang Reis, I teman you kat belakang. Kalau aku dah hempa yang orang-orang, mengelupo yang orang-orang. Eh, babe, you kat neraka juga ke, babe? Iyalah, babe. Ada you know, I'm saying, you know about our race. She pretty kinky. You know what I'm saying? Tak, abang race. Jadi surga tau. Ini apa? Hantu tu tengok counter. Aku tengok gaduh ni. Aku hantu kau. Kenapa dekat alam aku? Baik balik ke alam sana balik. Jumpa Abang Reis je tu. Bising lah kat sini. Abang Reis, careful. Dia rasa duduk belah eh. Alam duduk belah. Okay. Oh, dekat sini baik. Walaupun I dah mati, you know. Dekat ofis. I'm Reis. Takut tu. It's okay. Yalah, dorang mati je. Jangan takut, babe. Takut lah. Tak mau. Belah. I'm Reis. Oh my god. Mau. Poltergeist confirm. Okay, poltergeist lah. I tak boleh nak naik, babe. I tak boleh nak naik kereta ni. Maksudnya, I sangkut kalau pejabat polis ni ke? I'm Reis. Abang Reis. Poltergeist. Aku nak keluar. Sebelum aku hampuk, nyawang kau mengelupuk. Mengelupuk nyawang kau sekarang. Okay. Aku rasa ya betul ni. Jom. Gerak dulu. Betul. Apa nama hantu dia? Poltergeist. Demon. Aku orang hidup. Tak apa nak kena cari intern link ni. Link. Bukan link. Link. Lencha. Sonia. Oh, lencha. Bayar dia. Walaupun
I sangkut dekat rumah hantu ni. I tetap merindui Abang Reis. Awi, dia mati. Bukan kena TM. Kalau aku betul-betul lempuh. Discoursing shit. And discoursing shit in the yo. Wei, kau tahu tak? Tahu. Aku bayar RM30 main game watching anime playing Ghost Watcher lah. Watching. Ambil kau ingat aku buat apa? Sempat beli makanan lah. Beli untuk tengok orang main. Ha. Okey. Kali mati dah. Okey, kali ni library eh. Okay, kita buat kat training base. Eh? Training base? Guys confirm. Eh, training. Macam mana hantar hantar tadi, Bik? Hantar tadi betul ke? Tak. Kita tak menang satu pun. Ha? Ah, kita tak menang satu pun. Sebab kita, kalau menang kita dapat duit. Tapi kita tak dapat duit. Apa dapat duit? Oh, betul lah. Apa kalah? Apa mati? Memang kalah lah. Eh, tadi last kali aku menang, tak dapat duit. Aku dapat. Oh tak ada. Round tu kita kalah betul sebab tak dapat langsung. Kosong. Yep, betul. Sekarang kita masuk dekat police station, training base. Baik, kasih tutur, kasih awet cair ah. Ha? Reza boleh fokus ke tu? Ash, tak. Aku tak. Entahlah. Abang Ray. Mana satu Abang Ray? Sama benci. Ah, trigger dia. Yang pakai baju biru, baju biru. Mute dulu. Mana satu apa, Ray? Ini aku dengar ngam tak korang? Ah, okay. Ngam. Boleh tak? Mute. Nak mute mana? Mute Discord. Mute Discord kan? Okay. Lega sikit aku bila jauh-jauh sikit. Dengar tak suara aku kalau robot kan? Kalau robot main special. Okay. Sekejap. Before we started, okay? I want just to asking. Which one is our race? Hello? Put your hands up in the air. Dengar. Dengar crouch. Alamak, aku tak dengar suara Reza. Okay. M dengar. Aku dengar suara tapi M. Tapi tak nak suara hang M. Aku ah? An dengar apa? Kalau apa An dengar crouch. Tak dengar suara aku. Kau tak dengar suara aku. Aku dengar suara M je, tak dengar suara Adib Reza. Oh, Allah tak dengar lah. Sayalah Discord jelah. Okay, Discord. Baklah benda ni. Alright. Bayar RM30 main game not all of you. Avarice, I know you there. Avarice. Kalau kau dengar semua Deep, kau SPD. SPD bo. Avarice. Kita kat mana ni? Weh, barang tak ambil lagi lah ni, truck kat luar ni. Oh, truck kat sini. Wih, perempuan ni siapa bawa balik bodoh? Tak ada barang. Kau tengok, barang tak ada. Oh my god. It's not gonna be happening. Abrace. Wih, semua barang mana weh? Laptop pun tak ada. Ini kita tak bawa lagi sebab kita kat lobby. Oh. Ha, alah. Is that? Dah, kita dah tak gila. Kita dah sampai gila. No. Apa gila atas tempat lobby ni atas ni? Nampaknya atas ni ada training range. Oh, this is a training base. Ah, patutlah. Tarik keluar balik. Baik, tepi sikit. Ya Allah, ya ke? Belah lu. Keluar exit lu. Eh, tak ya exit tu main dalam. Tak boleh. Maksudnya macam kita go belajar dari dalam ni. Ni belajar di sini. Tidak patut lah. Kalah semua. Oh, ni motion sensor. Video camera with motion sensor. Photo camera with motion sensor. Kerana tu dah atas eh? Ah, atas. Alam berbeza. M jenis dua alam ni. Dah kronik M ni Reza. Ui dia kronik dia tu kan. Dia kornik tu. Dia kornik. Yo. Dia hornik sekarang ni. Lighter, use lighter to light a candle, flashlight. Macam museum lah. Ya tu. Babe. Turning back, babe. Look at me. Ah? Foto lah kan. Foto camera, video camera. Nak senang try beli motion sensor Reza. Oh, boleh beli eh. Oh, kita ada duit eh. Beli je nak barang? Macam nak beli barang? Laptop. Ada laptop dekat truck nanti. Oh, faham. Okay. Okay, jom kita masuk ke rumah pertama. Kat rumah pertama takkan menang ni. At least dapat tangkap hantu lah. Ini tak dapat tangkap hantu langsung.
Kena tangkap ke? Kena. Tangkap. Okey. Oh, betul. Kita kena tangkap hantu eh. Yang yang dapat tangkap yang cinta hati ai je. Abang Ray. Ini withering light. Where is it? Asal korang alihkan? Nak tak tahu benda dah. Bodoh dah dia. Tak, aku dah try letak kat dia. Tak ada apa-apa pun. Oh, boleh tangkap dia ni. Hai Reza. Hai Shadow. Dia ikut je hantu pergi mana. Oh, nak off try, cam. Sorry guys. Saya tak off cam. Hey. Aku start tau. Ni apa ni? Sanggup apa ni? Pacak apa ni guys? Oh damn. Okay, benda ni sangkat sang. Tak tahu? Entahlah. Bacalah sebelum ambil tu. Oh dah ambil. Tapi not at it place lah. Holy water. Ni ghost tenang catcher. Reza nak oh, ni ghost catcher. Mana ghost catcher? Mana? Yang pegang ni. Oh, alah dekat. Betul macam mana nak baling kat dia? Ni kena weaken kan dia. Weaken ni oh, pakai apa? Oh, lemah. Weaken. Nih, to do this, use the weakening list in the correct order. When the ghost is completely weakened, just throw the catcher at it. Nah, ya, tapi order apa? Pakai ni. Ni, sini. Tengok ni. Dekat tab. Ada weakening the ghost. So kalau kita dah tahu hantu apa, baru kita tengok weakening the ghost. Lepas tu seorang baling lah pokeball tu. Now I got it. Rukiah CCM tu Reza. Uish, bukan setakat Rukiah ni. Aku rasa Bakarah pun kena bagi kau ni. Okay. Sini. Alright, okay. Let's go to the abandoned house. How about that? Uyuh. Alak. Apa tu? Voodoo ni terapung sikit tadi. Oh. Dia buat apa lah voodoo tu? Dia interact. Ah tu tu. Mana? M. Bila nak tengok. Oh, sorry. My bad. That's why my bad. Apa tu? Weh. Ya, tu. Taya. How did you do that? Oh, Chat. Lighting system, faham? Magic powder is a supporting item thrown on the floor and a bright spot. The ghost having passed through the spot will leave a visible trace behind. Oh, faham. Weh, banyak doh benda yang kita tak belajar doh. Doh? Where yet doh? Banyak kat doh. Kena baca Yasin ni. Yasin, ush. Tak leh. Okay. Eh, ni penuh. Dekat sini. Mana? Ha? Ha? Tu. A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W. Oh, you jabot. Ini penuh. Ah. Apa penuh? Kau nak tengok apa? Apa penuh? EMF. Oh, iya. Tangkap, jap. Tak ada tangkap dia. Macam nak tangkap weh. Exactly. Tak lemah betul gini. Lah, dia macam pokeball lah. Tampak lah. Faham, baling kan? Okay, boleh. Let's go try catch some ghost. Let's go to the beach. Each, let's go get away. Day. Down. Wih, panas gila hantu ni. 50 darjah Celsius. Demam ni. Demam. Cuba check kat ketiak dia. Allah, jangan berdiri tu. Oi, dapat. Oi, Allah. Oi, dapat tangkap. Bukan. Tu bukan. Itu dah ambil dia punya entity. Alah tu, betul lah. Benda ni kan berpejal. So, kita dah ambil entity masuk dalam tu lah. Tak, bukan. Dia kena ambil last kali kena pakai pokeball ni. Kita tak pakai pokeball last kali. Oh, jom. Okay, let's go. Pakai pokeball ni. Rekod tu mungkin akan display dekat screen van. Oh. Bukan baju display. Weh, benda ni yang aku pegang ni. Aha. Dia check umur hantu tu. Weh, bodoh. Mana? Yo. Mana?
Mana kau pegang tu? Mana kau pegang tu? Ni ni. Serius lah. Warna kuning ni. Sekarang umur dia apa? 500 ke 1000 tahun. Ancient. Dia ni ancient. Dia ni ancient. Oh macam tu. Okay, faham. Oh, faham. So dia macam loading ah, dia macam download 100% dia bagi tahu. Oh, got it. So kena pegang tu lama. Okay, ni pula. Okay, babe. Jom. Tak gambar babe dengan dia. Jom, okay, babe. Jom. Oi, babe. Eh, jom lah tu. Jom, jom. Oi, ni. Bilik ni pula, weh. Arizal, straight. Ha? Kiri. Ha. Oh. Bilik apa pula ni? Boleh cakap lah dengan dia. Ha? Apa siut? Oh, Ghost. Can you talk? Oh. Ghost, give me a sign. We are friend. I'm a friendly. Ghost. Oh, mic tu kira mic tu function lah. Ya, yeah, Ghost. Wish. Show yourself. Oh my god. Ghost, show yourself. So boleh tekan V lah weh. Hello, testing. Dengar suara. Jap. Ghost, can you talk? Hello, testing. Ghost, hello. Can you talk? Dalam game, main game. Dah. Tak ada apa pun. Tak menyala pun. Hang kena mute tu off lu. Yeah. Ghost, give us a sign. Hang kena mute suara orang lain. Tak boleh mute suara ni. Suara sendiri tak, jangan mute suara sendiri. So mute Ghost, off lah. Mute suara orang lain. Ghost, give us a sign. Ay? How? So, dengar dalam in-game. Ah, in-game lah. Tak, in-game hang kena, Pak An tu hang kena mute kan. Ada lah. Adib Alec kena mute kan. Dah. On. Tak, dekat dalam ni kan nak voice check. Bawah tu kan ada ni. Ada tiga lagi kan. Tiga-tiga kena on. Yang apa ni? Game Ghost Watcher. Nak menangkan hantu. Menangkan hantu. So pelik. Jom cakap Rizal. Hello. Double lah sebab aku Discord. Tak. Maksudnya aku nak mute di in game tapi tak mau mute di dalam kita. Aku tak sure sama ada dia Pak An Adib. Asal Pak Adib? Hello. Aku blur. Hello? Dengar suara aku tak dalam game? Tak. Dalam game tak dengar eh? Aku dengar. Tak dengar. Ah, dengar? Macam mana eh? Aku tak dengar dalam bar tu. Apa function off? Bawah ni? Okay, jom. Give us a sign. Ghost, can you talk? Ghost, can you talk? Aduh. Give us a sign. Give us a sign. Give us a sign. I'm friendly. Oh, yeah. I will catch you. Ghost, take a voodoo doll. Developer. Ghost, tell about yourself. Ghost, show yourself. Testing. Ghost, show yourself. Ghost, give us a sign. Tengah. Bodoh lah. Ghost, show yourself. Give us a sign. Ah, dah lah. Ghost, can you talk? Ah, tu. Ghost, can you talk? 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 We will catch you. Ghost, take a voodoo doll. Ghost, take a voodoo doll. Kena tekan kau apa? Tak tekan kan? Tak lah. Cakap biasa je kan? Sekejap eh. Aku try. Ghost, off. Show yourself. Ghost, show yourself. Ah tu? Kena tekan. Okay, aku pula. Ghost. Ah, belum cakap lagi, tell about yourself lah. Ghost, can you talk? Ghost, give us a sign. Ghost. Ghost.
Ghost take ghost okay. We are friends. Aku kena air. Alah, tak boleh lah. I will catch you. I will catch you. We will catch you. Tell Ghost, tell about yourself. Oh, boleh ni, boleh pakai. Ghost, can you talk? Oh, orang okay. Cakap nanti eh. Ghost, show yourself. Ghost, can you talk? Eh, I'm friendly, cakap, Ghost. Kalau I'm friendly. Kalau cakap in-game, korang tak dengar kan? Tak dengar, tak dengar. Aku dengar suara Reza masalahnya. Tengah eh, aku cakap in-game, tapi korang tak dengar. Yang can you talk eh. Haa. Ah. Memang tak dengar. Macam mana dapat? Ha, mute Discord kan? Ha, eh tak, kita, aku mute ni lah. Mute dapat kan? Dalam game. Aku... Sama. Oh, dia nak cuba lah tu. Oh, tu. Pak An buat. Hmm, Pak An cakap lah tu. Semua hijau. Tapi korang ui, tak mod. Dengar. Macam mana buat? Tak. Aku dah off dah bawah tu. Mute, aku dah on dah mute-mute bawah tu. Tapi... Dah aku, boleh rap lah tu guys. Tapi masalahnya aku dengar suara Reza tau. Aku dah mute lah? Belum? Tak Reza, hampa sana hantikan escape. Hampa sana ada mute bawah tu. Mute Pak An. Aku dah on, aku dah on. Aku ada dalam nama quiz tu. Ada, aku ada. Tekan on juga. Semua aku tekan on. Termasuk aku. Ah, masalah aku tak ada nama hang. Aku dapat Pak An 2 kali. Give us a sign. Oh, pisang. Bunyi jauh apa? Ghost, give us a sign. Eh? Siapa yang try tu? Pak An eh? Oh. Aku tak boleh lah. Okay. Okay tak apa. As long kita dah boleh cakap. Ingat kan perkataan-perkataan dia. Nah. Beri is as. Beri is as. Beri is. Show me the way. Do you know the way? Show me the way. Ghost. Can you talk? Ghost. Aku buat semua hijau tu. Tell me about yourself. Okay. Pak An pegang Ouija board. Ghost. Itu COD. Ghost. Give us a sign. Macam pernah kena Ghost, give us a sign. Ghost, show yourself. Vampire. I'm friendly. The enemy, is it intact? Oh, nice lah. Ghost, take a voodoo doll. Nah, British ass. I will catch you, Ghost. No matter what, I will catch you. Why are you running? Ghost, why are you running? Eh, jom, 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 jom. Jom, jom. Macam mana? Exit lah kan? Dekat kereta. Jom. Kat kereta. Macam mana nak tekan? Drive. Jom. Macam mana tekan drive? Wih, kamu adik aku tekan tadi. Tak keluar. Bodoh lah. Mana boleh lah. Kena buat lobby baru. Okay, okay, okay. Kena buat lobby baru. Oh. Aku exit. Okay. Show me the way. Exit dulu guys. How to play? Invite buah. Kita invite Reza dude. Oh, African accent bye. Pak Ansem. Lah lain macam dah tu dialog. Okay dah. Macam-macam dialog boleh keluar guys. Kita main tempat awal tadi ya. Tempat awal tadi tak menang. Okay. Okay. Are you ready? Ready. Dude. I'm a razor. Babe. Babe, which one razor? Tell me about yourself. Tell me about myself. Ha, razor. Babe. Babe. Doubles. Oh my god. All right. I can hear your voice. On Mac. I mute. Who? Yo, is it apa bring the curse mirror? Okay, okay. Mute your Discord. Where babe, are you running? I can hear you double on your voice. You know what I'm saying? Eh, apa macam apa pakai suara Discord ni? No, I'm using in-game voice right now. I'm Reyes. Babe. Allah Akbar, babe. I have to watch your booba. Take a photo of Ghost. Answer on board. Wait, apa pakai Discord punya sound lah? No, I'm using games. Huh? In-game, in-game. Em, dia mute dulu. Oh, hantar dengan suara aku lah dalam game? Tak. Oh. Sekian berapa lama tu. Buat push to talk lah, boleh tak?
Testing? Boleh. Dengar. Eh, buat push talk boleh tak? Push talk. On lah. Push talk. Control. Others. Tak boleh push talk ke weh? Testing. Eh, bateri headphone habis. Aku ngeri dia zaman ni. Mimpi tak cukup tanah lagi baik. Aku dekat double so Azza. Azza aku nak. Haa, double. Sekarang macam mana? Okey tak? Haa, okey sekarang okey. Haa, okey. Aku dah ni lah. Alright. What's matter? Babe. Eh, kita jumpa kat sini, babe. A race? Nak kena hadap dua orang pula. Aku rela mati tu. A race. Muka you macam Arnold Schwarzenegger tau. Susah nak ije. Muka you sama, nampak tu? Muka, I'll be right back. Ngeji, babe. Sorry, babe. That's you? Is that you? Hey, thank you, Ilya Masara, for the super chat. RM15. Hey. Thank you, Ilya Masara. Raise. Wait, what? Oi, nampak tu, ni kau. Raise. Tu kubur hang tu. No, that's not fair. Thank you for the super chat, bye. Thank you. Okay. Semoga rezeki panjang umur bosku. Cuba tengok control V, ha? Control. Control. Control V. Voice chat V. Allah. Talk to the ghost on the radio. Take a photo of. Hello. Dekat apa dah suara aku? Double lah, okay. Okay, sekarang double tak? Sekarang double? Jangan, cuba sekali. Okay, aku dah tekan. Hello. Hello, sekarang double tak? Test mic, double tak? Tak. How about now? Double. Okay, jap. Hello. Okay, sekarang double tak? Tak. Okay, sekarang Discord. Sekarang ni dekat in-game. Dah okay, double tak? Okay, ada. Tak. Nah. Okay. Weh. Hmm. Beep, kena bawa bring kena bawa bring. Bawa bring. Brim. Kena tak ada dah. Ni. Mimpi mirror. Sampai selabu-labu. Kena bawa mirror balik sini, beep. Oh. Loh, kenapa? Tak objektif, beep. Tengoklah ni, you baca ke tak. Talk to the ghost and the radio. Nama Rabbit. Wait, I jadi perempuan, babe. Babe, is that you? Is that you? Yes. Sasha? Is that Sasha? It's Sophia, babe. No. Wait. Masalahnya, the problem is Farhan. Jantan, yes. Hanat? Kau jantan. Muka, you jangan. Kenapa dengan Abang Ray? Kau jantan, kau sini aku tengok abang kau. Hai, saya keluar. Dia perempuan gila. Ini siapa? Itu. Hai, aku ni. Hai, ya, I Sophia. Ni siapa? Depan aku ni. I Sophia, beb. Okay, wait. Ni perempuan ke jantan? Ni perempuan lah. Okay, aku tak gambar kau eh, sabar eh. Tunggu, tengok. Ah, kau tengok ke ni? Bukti dia. Mana bukti dia? Sabar, dia print. Belalu. Ya, apa siap? Hai, beb. Tak ada gambar tak? Sial, tak ada. Apa dia? Macam mana kat luar tadi? Biasa. Weh, okey tu. Dia tayar keluar tu. Dia tayar keluar kejap. Okay, thank you very much. Tak ada, shoot. Okay. Here is the thing. Take a photo, answer the board. Okay, we have to bring the board. We have to talk the ghost on the radio. Let's moho. Okay? Okay. Alright. Babe, race, follow me. You are on the right track. Jap, this is not. Jap. Bring all the mirror. Okay. Talk to the ghost on the radio. Okay. Where's the radio? Talk to the ghost on the radio. Allah. Oh my god, I just used the. Apa yang diorang borak tu? Mereka borak slave queen. Jap. Foto. Em dah habis dulu dah. So. Bring the curse mirror. Okay, tu dah ambil dah kan? Belum eh? Belum. Mana light radio? All the candles on the location. Is that? What is that? Radio kat akulah. Oh, okay. Sorry about that, okay?
Okay. Okay, let's go, let's go, girls, girls, let's go. Aku okay. Bukan girl. Okay, erase. Hello. Okay, the first thing first, we must kill find. Yourself. How old are you? We are friends. Girls, watch your back, girls, watch your back. Atang kau, atang kau dari aku, aku atas, aku atas, aku kanan. Adi, where are you? Adi mana? Adi mana? Ini ni, bilik ni. Bukan tu aku. Aku tak ada lampu. Aku tak ada lampu. Oh, ni ni ni. Cermin. Wait. 60% 65% 65%. Cermin. No. 80%. Okay. Huh? 80% tu tadi kat sini. Dekat where are meter you? Ni. I'm on hijau kan? Deep. We are friendly. Betul? Okay. 90%. 95. 100. Show okay. Yourself. Ghost, show yourself. Janganlah. Apa dia? Janganlah, takut-takut ni. Dia memang downloading lah. Oh, okay. Kan dia dekat. Bukan. Babe. Dia beritahu umur. Berapa umur dia? Show yourself. 500 ke 1000. Okay. Ada lampu. Ada lampu ni. Wait. Old. Show yourself, babe. Go show yourself. I want just want to take a picture, babe. Babe. Mabuk kan? Okay. Alright. Sekarang ni. Seorang yang pegang belakang. Babe, you yang pegang torchlight duduk belakang I. Okay. Orang bengkokkan ni weh. Reza belakang. Wait a minute. Kita balik kan? Dia nampak? Aku dengar tu. Okay, Weh. Babe. Oh my god, he just blew the door. Mana? Wait. Girl. Oh babe. God. Watch your back, girl. Damn. I am friendly, babe. Oh my god, I... What? Show yourself, girl. Show yourself. Ada benda putih bodoh kat sini. Bunyi apa tu setan? Dah tak boleh buka lampu dah. Bro. Guys. Weh, mana korang? Dia kejar aku. Jumpa cermin tak? Tak. Aku kat laundry. Kau nak tarik ke? No, aku kat laundry, aku tunggu gambar. Laundry. Oh my god, bodoh terkejut sial aku. Reza, kena tarik ke tu? Tak. Asal lari terbalik gila. Weh, kamera. Tu Reza dekat. Bawah dekat dapur. Pergi dapur. Babe. Aku kat laundry. Weh, aku kat laundry. Oh my god. Tolong aku weh. Mana? Tolong aku kat laundry. Aku gelap weh. Siri gelap. Tak cukup lampu. Aku kat basement bodoh. Oh my god. Okay, saya kena tarik bodoh. Okay. Ha? Jumpa kau cermin. Sekarang ni, kita kena cari cermin tau. Weh, Reza kena tarik ke? Kena tarik? Tak, aku dah main balik, aku dah main balik. Ni. Aku gelap gila weh. Oh my god. Ya Allah! Tuan tu. Weh, benda tu terbang bodoh. Benda tu terbang. Benda tu langsui bodoh. Show yourself. How old are you? I am friendly, you stupid. Ghost. Don't show yourself, ghost. Please, don't show yourself. Di atas tingkap. Aku bukan jumpa cermin. Di atas gambar. Gambar apa tak tahu. Aku bawa masuk dalam. Apa guna pegang salib? Babe, tolong aku, babe. Aku sesat kat atas, babe. Cepat, babe. Tolong. Oh my god. Allah. Mati kau? Mati kau? He's dead. Serius? Dia tangkap aku lah. Wow. Oh babe. Dekat sini. Oh babe. No. Aku tarik. Almo. Si. Kanan. Tapi kanan. Weh, ke belakang rumah. Belakang rumah lah. Bawa ke. Ha. Okay, tetap. Aku nak keluar. Aku tak ada lampu. Okay. Alhamdulillah. Babe. Lampu. Babe. Mana cermin tadi? Ni. Tak ada. Bukan aku. Mana cermin? Nah. Mana? Kau sempat tadi? Allah. Oh ni. I want that.
Light out the candle okay. lah. Sekarang ni aku boleh nampak apa yang dia nampak. Apa yang hantu tu nampak. Okay. Hantu dia dia drown. Dia drown. Bring the mirror tu dia. Okay dah. Thermometer semua ada ke? Aku perlukan cermin dalam lampu je. Someone yang kena okay. pegang lampu yang besar untuk aku tak gambar. Ada boleh boleh. Okay, tu belakang aku. Betul tak? Aku ada satu ni je. Okay, 10. Okay, okay, okay. Okay, okay. Dia, dia, dia. Aku nampak dia. Aku nampak dia dengan cermin. Sekejap. Okay, dia kat basement. Dia kat basement. Oi, jangan aku bodoh. Mana, mana, mana? Suluh, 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 suluh. Ke belakang, ke belakang. Adik, adik, oh, adik. Belakang, adik. Belakang. Ah. Suluh, suluh. Alhamdulillah. Oh, adik pakai kamera. Aku nak lampu. Aku nak tengok gambar dia. Aku rasa satu cermin je. Mana? Aku video tau, bukan yang kamera tu. Okey, kejap, kejap, kejap. Okey, kejap. Aku tunggu. Okey. Okey, okey. Dia tengah berjalan-jalan. Aku tak nampak kat mana. Kita duduk sini, kita duduk sini. Okey, duduk sini selamat sikit lah. Okey, Hansu duduk belakang aku eh. Ya, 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 duduk belakang. Oh, Abel! Wow, Abel! Abang Race! Race! Oh, Race! Aku tadi ya, bingung Abel lah. Mak, aku tahu dia... Wih, wih, kat atas wih! Oh, kat atas meletup! Wih, Pak Al mati eh? Dengan bisikan mati. Dia, Pak. Ya, tu. Sialah. Kat atas je. M, bagi Wick guna... Dia, guna bagi Wick dia guna tap. What? What? Wick guna tap? What do you mean? Wick? Wick? Weakening the ghost. Kenapa weakening dia? Ada ada serbuk tu tak? Serbuk tu. Jangan guna cermin selalu. Oh. Jom, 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 jom. Serbuk mana serbuk? What the heck? Hilang habis. Oh. Eh, tolong, tolong, tolong. Aku letak box tu kat situ. Aku letak box kat situ. Oh, okey, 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 okey. Oh, pakai ni boleh. Someone tolong. Oi. Tolong dulu. Eh, kita main kat ruang tamu. Tu, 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 tu. Bodoh weh. Kita ambil gambar. Ambil, dapat. Dah, dah, dah. Dapat, dapat. Dapat. Last foto bodoh. Guys, gempak tu. Dapur, dapat, dapur, dapur. Dapat, dapat, dapat. Okay, okay. Let. Talk to the radio. Apa kimak kau? Okay, sekarang ni takap. Aku mati ke? Tak, tak, tak. Sebab aku buat holy water. Aku dah weekend dia dah ngendam lah. Ada weekend. Dah dapat, dah dapat gambar. Ya ke? Dia weekend lah. Ha, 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 ha. Dia dah weekend dah. Eh, aku campak dia holy water. Sekejap. Kan dia cari, cari hantu dia. Tak tangkap tu. Mana saya tangkap? Jom ambil. Radio, radio. Is that? Radio. Eh, aku rasa dia vampire ke? Eh, sekejap. Nanti tengok gambar ni. Ni gambar dia. Nampak. Vampire ke ni? Tak nampak. Kan? Dia drown, drown, drown. Drown. Apa kita nampak? Drown. Oh, drown. Dia apa? Bongok kan eh. Drown. Sekejap, aku tengok dia punya ni sekejap. Protect, protect. Siapa dalam? Aku ada lampu. Nak pakai? No. Tak apa, aku pakai ni. The drown age. Macam mana nak? Okay, sekarang ni kena cari umur dia. Nak cari ni. Nak tahu umur dia macam ni. Umur dia berapa tadi, Adib? 500 ke 1000? Ya, dia dekat, dia dekat pintu tadi. Gila, nampak? 500 ke 1000? Dia, dia tunggu kita nak masuk eh tu. Kejap, kejap. Aku tak tahu. Lumpur, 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 lumpur. Asap tu. Ancient eh? Kau sini ancient, ya? Ancient, ancient. Okay. Kalau sini 80 tahun je bang. Macam mana nak tahu mood dia berapa weh? Mood dia macam mana? Dia agresif kot. Agresif, agresif. Agresif dia memamai dengan barang semua tu. Tapi tak, tak, tak. Aku rasa dia tak. Dia haunting tu lah. Aku rasa dia haunting. Haunting eh? Susah sikit. Termometer berapa yang tadi tak ada eh? Tak siap eh? Okay, api ni function. Mana api tu? Mana api tu? Aku, aku bawa. Okay, api tu function. Nah, M. Udah, aku nampak dia. Aku nampak dia, guys. Mana? Uyuh. Oh, aku ingat orang. Mana? Adib? Ni. Dia, dia nak tengok ni. Eh, nak tangkap dah. Dia nak tangkap? Eh, jap, jap, jap. Kita tak siap lagi satu gini. Apa, talk to the ghost, radio. Eh! Bukan, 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 bukan aku. Dia auto tu. Eh, ni, ni, ni. Bawa, dekat, bawa. Dekat, dekat, dekat. Bawa lighter. Light all the candle. Macam mana nak? Mana lighter? Ni, ni, ni. Okay, okay. Eh, radio. Radio kat siapa radio? Radio dia belum. Ambil lampu, ambil lampu. Radio tak ada siapa buat eh. Radio, radio. Aku buat tadi. Radio kat aku mati. Kat mana? Kat mana kau mati eh? Okay, kat tangga, kat tangga. Aku ingat. Jom.
Eh, lampu tak ambil weh. Aku lampu. Eh, samakan lampu. Aku ambil yang kecil, aku ambil yang kecil. Ambil yang besar. Ambil api. Ambil besar. Sebab aku nak baling je lagi. Okay, jom. Mana Pak An? Pak An macam biasa lah. Okay, ambil radio. Ambil radio, nyalakan semua lampu dulu. Baru tu kita tangkap. Oh, he's coming. Datang aku. Jom. Dekat aku tu. Okay. Jom. Okay, jom sekarang ni kita pusing cari candle. Hii, risaunya aku. Ngeri duk. Candle sini. Siapa tu? Apa tu? Asal pecah? Tak tahu. Pecah tu. Hei! Oh ya, aku rasa sebab barang dia. Sebab barang dia. Nampak? Barang dia? Ni. Barang apa dia ni? Barang apa? Eh, jap. Candle bilik ni dah settle. Jom. Show us a sign. Bodoh, bi. Ui, dia melapu. Ui. Bampai. Aku berlalu. Eh, bodohlah anjing. Sini. Nyalakan dip. Sini. Kenapa? Sini. Kita nyalakan lilin dulu. Weh. Tutup pintu. Jap. Takut. Kita dah. Ape strong together, ingat. Bodoh. Ni Pak An sial. Bodoh ni Pak An. Bukan bodoh. Pak An bodoh. Bapa? Lampu. Bukan dia? Bukan. Tu hantu dia. Dia main lampu ke? Lilin, cari lilin. Oh, yo. Lilin. Bayang aku depan, aku ada holy bomb. Eh, kita lilin tak habis lagi, weh. Weh, hantu kat aku. Mana M? Dia kat tangga. Ni, depan ni. Suruh sikit. Mana ni? Siapa yang kacau siapa ni? Kejar aku, please. Kejar aku. Aku dah holy bomb. Okay. Suruh. Siapa kat lampu, suruh. Woi. Mana dia? Itu makan dia. Siapa mati? Aku mati. Hari gempa. Aku nampak orang. Tak, bukan. Aku baling dia punya kelemahan dia tu. Weh, Adi. Gempa siap. Aku nampak bodoh. Let's go lah. Weh, tepat siap. Allah. Sebab aku nampak dia datang kat aku tau. Daripada aku jerit, aku fikir lah macam. Jerit ke nak campak? Separu aku macam. Dia datang nak peluk aku tau tak? Gempak siap. Eh, radio macam mana ni? Dia jauh kan? Tempat aku mati tadi. Jom. Ambil radio dulu. Tak, sekarang ni nampak light. Nampak Pak An tak? Han cari lighter. Cari candle, Pak An. Candle tak atas ke bawah tadi? Candle yang tak habis lagi. Aku rasa basement ada candle. Jom masuk basement tak? Oh, tu. Ui, seram bodoh dia buat macam tu. Ui, mana? Seram bodoh, aku buat tangkap bodoh. Dekat meja tadi, sial. Ya bodoh. Aku buat tangkap bodoh. Oh, aku mati. Mati. Kau kacau kawan aku. Kau bunuh kawan aku. Dia masuk bawah, basement. Bodoh. Barang yang berasap tu curse objek dia. Basement tak? Jangan pergi kat curse object tu. Tu M. Reza, kau mana Reza? Jangan tinggal aku seorang. Okey. Aku dah pergi basement gila. Jom, kita pergi sini. Sabar. Penat. Okey dah. Ya, aku cari. Aku main pintu. Aku cari lilin. Basement. Okey, lilin dekat meja tak ada lagi. Dekat TV. Dekat TV, yo. Ha. Buka. Sorang ambil radio, Pan. Kenapa? Alamak. Weh! Kan kena lagi. Okay. Ini dia. Oh, dah hilang. Bom. Ambil pokeball kat sini. Ambil dulu pokeball ni, tangkap Reza. Ha, sini Reza. Okay. Okay, sekarang ni. Mana? Mana yang korang? Alamak, ada yang tu ni. Alamak, takut dia. Aku sudah. Mana? Bawah. Bawah. Kiri. Haa, Reza kiri, straight. Okay. Straight. Kiri. Okay. Oh, kanan, belakang, Reza. Tuan. Dapat ni? Reza. Tak.
Tak, tak dapat. Ah, straight je. Tak, tak, tak. Ha, ni? Ni, ni. Ah, balik, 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 balik. Alamak, baling. Tangkap dia. Aku rasa dia tak lemah lagi lah. Dia kena lemah betul lah. Tangkap lah aku. Tangkap aku terus. Cepat, cepat, cepat. Allah. Tali. Adi, nanti. Eh. Gerak lu. Tak berkesan. Asyik Reza je survive. Aduh. Sebab aku pun Reza. Alah, macam mana? Agresif dulu dia. Eh, at least ni duk. Oh, tapi tak dapat duit lah. Ni ni ni, kat sini ada candle, Reza. Satu gear masa tak tak bakar lagi. Kanan. Okey, tu tangga. Ambil okay. Ambil kanan, ambil kiri. Belakang. Okey, ah ni, mas betul. Okey, ambil kiri. Okey ni, atas meja ni ada candle. Okey, dapat dah. Satu jap, je kan, tinggal. Jap, aku rasa satu gear. Jap, aku check dalam ni. Aku takut bodoh anjay betul. Oh, dia buka sendiri pula ayak ni. Hari betul. Ah, dia... bodoh dia buka semua ayak. Bodoh anjing. Baziak bodoh ayak. Okay. Oh, cek candle gitu. Cuba cek dalam van. Candle dah penuh lah. Mana? Aku tak nampak dalam, dalam van? Okay, jom cek. Kata it together strong. Tak strong lah. Like, oh, candle belum pergi. Belum pergi ya? Ada kat basement aku. Basement ke mana? Ni semua okey jap aku check. Ada tangga ke bawah kan? Dekat kanan. Basement mana? Siapa ni aku kat mana? Ah, masuk kanan. Kiri. Weh, sebelah hang mesti. Betul. U-turn kiri. Lari Reza, lari, dia kejar kau bodoh. Kiri yang tu, kiri, kiri. Eh, tadi, tadi. Ah, tu bawah ni. Okey. Tapi tak ada lah. Tak ada candle lah. Sebab this the last place yang aku ajak, ajak. Aku aku check atas. Tadi Zah naik. Naik lah. Aku naik atas ni. Bilik dah. Bilik dua ni dah. Sekejap aku check. Aku rasa bilik ni lah satu gi. Ush, aku fokus. What the heck? Benda ni, dia tak kacau aku ke? Bilik laundry ni dah ke? Sekejap. Maang, betul lah benda tu. Syah, dia main lampu kat tangga tu. Mana gender satu gear lah? Satu gear gender tu. Ya tu. Sekejap, aku check. Ni dah, ni dah. Gender. Sekejap, gender kat sini. Oh, ni Reza. Dekat pintu luar. Pintu luar? Tak, tak, tak. Dekat dapur, dapur. Dekat dapur. Dekat island. Oh, luar. Ada hantu, ada hantu. Sekejap, sekejap. Okay, gila, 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 gila. Hantu bawah kat dapur. Dapur eh? Haa, nah, dapur. Sekejap. Oh. Belakang rumah kan? Haa, nah, belakang rumah tu. Okey, sekejap. Dekat, aku dekat tahu. Table island tu. Okey, okey, okey. Okay. Haa, tu dapat. Eh, maaf. Dekat hujung, dekat pintu. Dekat pintu keluar tu. Ada tu candle. Haa, betul dia. Haa, kat situ betul. Haa, masuk pintu kat belakang. Eh, bukan. Sini. Ah, kiri hang. Okay, straight masuk pintu ni. Belakang ni ada candle. Belakang pintu ni. Oh, okay, okay, sekejap. Okay. Ah, tu bunyi. Oh, bunyi. Cuba check. Clear kot. Ya, aku. Dia agresif tau, tapi dia pun tak attack aku siapa. Sebab ada benda yang protect hang. Ambil DLC kot. Cuba cek, hijau. Radio, sekarang radio pula. Yes, radio pula. Pan, oh kat atas tu.
Muka atas lah. Kat tangga ha, lupa sesi. Ni apa ni? Apa ni benda nantang apa ni? Ha, tongkat ni. Tongkat emas ni apa benda aku takut tu. Dagger. Untuk tikam dia. Ya kot. Mari bak datang. Kau okey tu, eh? Okey, sekarang ni hang buat ghost box. Ambil radio pula dari depan. Kanan. Kanan. Jap. Okey. Ah ni ni. Macam kat tangga ni. Nampak tak? Aku panik siap. Bodoh lah anjing. Ayah tu tu. Okay, di basement, di basement. Jangan risau. Okay, so nak cakap apa ni? I'm friendly. I'm friendly. Huh? We have I am friendly. Nak cakap apa? Tekan aku setting aku apa ni? Voice check on, cut off. Off. Cut on. Hang check dekat bawah, dekat screen hang bawah tu kan ada mic punya icon. Uh-huh. Kan? Oh, aku tekan V. Okay. Sampai I'm friendly. Yeah. I'm friendly. I'm friendly. I'm friendly. I'm friendly. I'm friendly. I am friendly. Oh, wey. Ada tu. Nampak kau kan? Ada klip benar. Ah, ada tangkap aku. Allah, siapa nak kejar tu? Siapa nak kejar? Tapi dia tangkap aku. Dia tangkap aku kan, tapi dia tak bunuh aku. Ini ni ni, hang punya pokeball jatuh. Ha? Pokeball jatuh. Memang aku tak angkat apa pokeball aku. Hang kena tangkap dah tau. Wih, pokeball. Wih, yang tu. Okey. Ni pokeball hang jatuh. Mana pokeball tu? Ah, dekat tadi belakang. Oh, masuk ambil kanan. Masuk pintu. Dekat hallway. Hallway nak pergi bilik TV tu. Okay, ha, straight. Ya Allah, kemuk lah sial. Bodoh lah. Jangan. Allah. Sabarlah. Aku pun nak baling. Shit. Macam mana nak baling ke tak, ha? Weh, ha mati atas aku, weh. Ha mati. Nampak sangat? Alah. Reza. Kita mati bersama. Alah. Tadi lama juga aku hidup. Ya, bengok. Kita dah ada sikit lagi. Aduh, hai. Tapi itulah. Apa-apa pun memang terbaik sekali. Weh, baik lah, guys. Kita orang kata apa, kita rasa inilah penghujung pengakhiran. Dah nampak dah kat situ lah. Senang-senang doa. Pengakhiran untuk sakit lah game ni. Dia macam tak dapat seekor hantu pun. Oh, susah sangat lah. Siapa developer ni lah? Cakap kat dia, aku boleh refund tau. Sempat refund ni? Boleh refund apaan? Eh, apaan pula M? Boleh tu. Tapi masalah dah lebih 2 jam. Hah? Oh, dia 2 jam eh? 2 jam kan? 4 jam. 2 jam. 2 jam je kalau hang main. 2 jam je. 24 jam tu untuk kalau hang tak main. Aduh. Apa-apa pun, game ni boleh tahan juga lah. Boleh lah, seram dia tu adalah. Ada, seram dia ada. Ada seram, best sebab dia tak tarik. Seram jadi, apa, karakter perempuan tadi lah. Aduh. No shit lah, ada macam, sorry lah. Apa pun memang orang kata apa? Memang terbaik lah. Mantap sekali. Walaupun kan. Walaupun M. M punca. Walaupun tapi yang bestnya kakak writer tak ada kan. Ezra. Kakak writer tak ada apa kan. Trauma. Dia pun di tengah WhatsApp Ezra tu cakap ni podcast ni. Masalah dia tanya,
Bukan tanya, tak nak tu eh. GG. Hai Mariza, hai mantap. Mantap guys. Papa pun aku harap apa semua terhibur. Ui, banyak views lah. Tak luak eh. Betul, guys. Betul, betul, betul. Betul korang hantu eh. Oh, aduh. Aku rasa dia pun suka hantu ke orang yang perangai macam hantu tadi. apa pun kita kata sekadar gurauan eh. Tak ada yang serius lah. Yang hujung tu pahal. Tak ada benda. Sorry lah karakter. Kalau terasa aku apa, jangan libatkan saya lah. Apa bukan. Pandai pun tak mau libat. Yang lebih suka jadi hantu tu. Ya tu. Kita patut cari game yang boleh bagi M jadi hantu tu. Dead by Daylight eh. Uish, Dead by Daylight kena bully tu. Ui, betul lah. No, susah kot lah kena boleh, bully eh. Aku kena bully. Tibur lah malam ni. Mantap lah. Tibur dengan M. Mantap lah. Mantap lah geng. Mantap lah. Betul. Mantap Pak Abu. Mantap sekali. Nah, ya, Pak Karim. Pak first time eh live game kat dalam YouTube. Haa. Mantap sekali. Mantap. Jangan lupa untuk like, subscribe guys. Jangan lupa yang daripada Antu masuk kejap dekat M, subscribe boh. Tak apa daripada Rezo masuk, apa daripada adik masuk subscribe tu tak apa lah. Mantap lah guys. Boleh singgah-singgah, subscribe depa dulu guys. Channel depa aku letak kat description pada siapa yang nak try singgah depa tengok. Dan kepada yang siapa-siapa tanya adik bila nak live tu, stop lah tanya. Tak ada lah tu. Sampai situ je lah. Skor. Dah berapa tahun ni? Tak faham ke? Abang Reza, yo, saya akan bagi vibe segam. Ha? Bila gurun sahara nak banji kan? Bila adik nak kahwin? Macam tu lah. Itu bukan. Itu bukan. Soalan sensitif. Lebih kurang lah. Betul lah, lebih kurang. Betul, betul, betul. Aduh. Bagi cuba bagi ni sikit, bagi star sikit okay. Kat game ni. Berapa star? Per 10. Bukan star. Super chat. Bukan. Ni game ni. Berapa star per 10? Oh, okay. Reza ni kan. Kau buat keluarkan karakter perempuan ku kan. Abang tak nak. Tak lukis-lukiskan malam ni. Kita nak lukis apa hari ni? Wish. Let's go lukis. Okay Adib lah sebab Adib guest malam ni. Kita akan lukis Adib guys. Boleh tak guys? Bukan. Ulang alik je lah dengan Pak An. Mantap lah. Singgah-singgah kan. Ronda-ronda kan. Dia punya channel eh. Mantap lah. Terima kasih lah. Kalau nak tengok POV Pak An mati, boleh pergi channel dia. Nak tengok POV jadi apa. Reza ni tak jaga member lah. Kau mati last tau. Aku protect kau 3 kali lah tadi. Kau gempak tadi. Semua game baik aku. Kau sempat lah, baik. Kau tak fikir. Kat Facebook tak boleh live dah kau. Kat Facebook ya, sebab dia delete lah video kita. So tak best. Kita nak stream ni bukannya. Orang kata apa kalau kita kadang nanti lah bila-bila nanti kita nak tengok balik tau. Tapi kat Facebook dia delete. Betul? Dah tak mengambil kenangan dah. Betul? Tak mengambil kenangan. Ha, kadang-kadang macam, ni lawak tu. Bengkan, ingat lagi dulu. Kita dah main 2 tahun lepas tu. Macam, lawak tu ni. Ingat adik kena rembat. Macam tu lah. Itu macam lain je. Tapi tak apalah. Dia macam kenangan lah. Kenangan lah. Video tu tak ada kat Facebook tu. Kat akun aku. Adik kena rembat tau. Jadi kan aku harap apa semua terhibur guys. Betul. Tapi sementara tu kita akan lukis muka guest kita pada malam ini iaitu Adib Alex. Ui ada eh. Mana betul saja. Mana ada. Kita tengok macam mana last podcast for. Podcast muka muka Adib. Sekejap kita akan share sebelum sikit. End. Adib kena kejar dengan hantu macam mana? Mantap. Tengok sikit muka kena kejar sikit Adib. Oi tengok Adib. Nampak. Mana? Belum. Ulang. So guys. Thank you for the super chat tu guys tadi. Terima kasih tu. Masih tu siapa yang masuk. Sekejap kita share screen untuk diorang sekejap guys. Ya dia asyik masih mati awal je. Biasalah tu Miro Ajal tu. Kalau dia nak main cepat. Ajal tu bukan composer ke? Bukan. I'm very bukan. Tu Adib. Adib pula.
Lancut eh Bang Rija. Please lukis adik pegang kamus. Ush. Ada orang di mana? Adik pegang kamus eh? Bayar. Okay, kalau cukup 20 like kita bagi adik pegang kamus. 20 like? Ha, tak minta banyak. Tak 20 like. Tak tahu, aku tak tahu nak check macam mana. Aku minta tembak ke. Lebih daripada 20 tu gua Zara tu. Berapa like guys? Check ya. Saya tak tahulah. Please lukis adik pegang. Pegang apa ni? Astagfirullahalazim. Saya main Rainbow Six. Kau patutlah cari yang main Rainbow Six tak ada. Ha? Ha? Oh, cari Rainbow Six? Rainbow Six? Tirah Amran nak tengok aku main Rainbow Six. Oh, memang yo. Ibarat tanya adik yang live tu. Mulut kau tu jaga. M ni dia ada download tau apa Rainbow Six tapi dia tak main tau. Aku main tapi macam tak boleh lah, pening lah. Dia masuk-masuk je map tu dia. Aku kat mana? Telinga kacang. Telinga kacang. Itu bukan kacang lah. Itu aku rasa. Aku rasa dia tu macam hujung belalai gajah tu. Ya, betul. Boleh ke? Boleh ke? Apa dah adik? Happy sangat adik tu lah. Takut lah adik. Takut adik. Happy sangat adik ni. Don't be tau adik. Boleh ke? Tak boleh adik. Happy sangat. Adik. Aku sedih. Tak boleh. Aku happy. Tak boleh. Adik. Aku kena maintain punching bag tu. Kau pernah tengok tak what happen if you push Winnie the Pooh too far? If you push what you push what mother what I met you. Oh, oi. Mak mak zaman you. How I met your mother. Papa. Abah M. Oh, 86 like dah M dekat Am Justin kata. Mantaplah. Terima kasihlah guys. Reza. Saya tak lukis kau. Ui, kalau lukis kan tak jadi adik. Jadi deep. Jadi SPD. Stream spa deep. Stream spa deep. SPD. Stream spa deep. Tak pun dia jadi DSP. Apa tu? Ada siap deep lukis. Stream spa. Oh. Itu safe. Itu safe. Eh, sopan. Borrow punya. Aku pula kena. Tu dagu ke jubok? apa? Bagi dah dagu dia cempak macam jubok sikit. Macam ni, macam dagu Peter. Dagu aku macam Peter ke Hanat? Peter Griffin. Padahal siap lukis. Biasa. Thanks you guys. Yeah, doh. Thank you, doh. Belajar ni lama. Okay, tokok dia tu macam menjerit. Dia main lagi. Aduh, dia ni main lagi. Geram betul aku beberapa kali dah aku nak kena put user time out. Apa dia buat tu eh? Siapa? Yang Nude HD tu. Awak dia pergi serang. Oh, hari ni dia tak serang aku punya channel eh? Ya tu. Aduh, dia aku duduk. Race. Dia main kat aku dulu. Aduh, buat aku memanggil lagi. Ah, manggil dia. Dia cakap apa je eh? Dia bagi ni lah, best dating website. You. Aduh. Itulah, M buat lagi. M, dia tengok mana yang dia nak lah. Dia tengok mana yang dia punya apa. Mampu. Mampu kerah kamu. Dia tengok. Itu dia. Pegang apa tu, Dik? Megang kamus. Kamus PTPTN. Wah, nampak macam ahli politik lah aku tengok ni. Gitu. Woi. Kalau bodoh, beli kamus. Macam tu kalau politik lah. Kalau apa, adik jadi ahli politik. Ahli politician lah. Ush, awak yang ni nampak slim sangat ni. Pangkong naik. Sekarang dah turun. Kau dekat dulu kat luar sekarang kat dalam. Eh, palkon kau. Pala bapak kau. Kau tanya-tanya pala bapak aku.
Eh, dok. Wah, what's for me? Tak tahu dulu nak cakap apa. Eh, tak apa dulu. Tak payah dulu cakap kalau tak tahu cakap. Macam Perdana Menteri time muda je. Eh, macam kenal lah. Time muda. Dah politician pula masa tu ni. Dah ahli politician pula masa tu ni. Itulah tu, Reza. Tak tahu tu. Politician tu dah ahli politik. Dia main lagi. Ya Allah. Ha, saya habis. Ya Allah. I choose you, Kamus. Wih, ini kan Pokemon. Ni pok. Aku buk kepala kau, Kang. Aku bakal kau. Eh, baiklah M-Lukis test tu. Penat lukis aku ni ke dadang. Korang, believe it or not, M-Lukis ni guna touchpad tau. Ha. Yeah, betul. Betul. Guna kaki kat atas. Touchpad. Dia punya pen tu letak kat celah kaki, buat jari kaki tu. Masa mana kamu? Dia macam propaganda yang dibuat zaman Jepun dulu je. Ush. Oi. Propaganda tu yang duk Kedah tu kan? Bukan kan Tokyo propaganda. Itu Tokyo propaganda. Itu adik jumpa adik. Jumpa best friend kita kan. Memori indah lah kat belah sana itu. Oi, best doh. Buat aku drift pakai BMW. BMW drift. Apa ah. Legend kan. Kalau naik BNLB awak tak naik SPD? Apa tak ada? Mulut kau jaga. Adik kena tu. Ahli politik jenis buku. Jenis apa ala-ala propaganda punya kartun baik. Mulut kau jaga. Nah, dia safe doh. Safe doh, Em. Uish. Kita aku bayang kau. Uish, terus eh. Terus. Kanda kan, terus. Harga TS ni, lepas ni. Es, kau bayar dorang. Marah tau. Teringi nak reti lukis macam M. Ada orang komen. Uish, serius tak? Ini Pix, dua Pix. Eh, kau kenal dua Pix. Ha, Pix. Kawan Guan. Pix. Tak, Pix dia selalu komen. Oh, Pix. At ni dekat di Pix. Oh ya. Yeah. Start at bagus tu Pix. Kita dah siap dah. Hantar tu Pix. Thank you tu. Pix selalu start bila kita buat podcast Let's Go dia mesti akan letak ni. Kita notice tu. Ha ah tu. Stay tu notice. Ambak. So nanti kalau kau mulut yang kalau kau orang ada kawan-kawan yang yang tak jaga mulut, kau bagi gambar ni. Mulut kau jaga. Dia tanya. Boleh, boleh. Dia tanya 2M ke Fahmi Reza? Oi, Fahmi Reza. Fahmi M. Pelukis ahli politik. Last request aku suruh M cakap pelukis Reza. Pelukis influenza. Tak mau minta. Okay. Jadi guys, ini okay. M. Adib, kalau black and white macam ni, RM10. Uh-huh. Kalau nak colour, RM50. Boleh? Beza gila. Yelah, colour ada banyak layer. Banyak shading ya, tu kan. Betul. Boleh buat merch ni yang dalam kan? Tak boleh save. Boleh save ke? Save, lepas tu hantar kat Discord. Let's go. Sebabkan aku ni, sebabkan Adib nak hantar kat dia, aku bagi effort lebih sikit. Aku letak shade. Ui, baik lah. Shading. Ulamak, mantap lah. Shading, kita shading. Okay, aku hari ni aku ajak. Sebenarnya lukisan ni Han tak perlu pandai lukis. Han perlu tahu kat mana Haziq nak lukis je. Super chat Haziq Aiman, super chat RM3. Mantap. Kat mana nak lukis tu? Dia dekat Photoshop. Oh. Dekat tu stream. Nampak tu. Aku tahu. Okay, contohnya dalam bayang-bayang ni hang perlu tak sikit je bayang tak bawah ni, bawah lagu-lagu tu beradam ni, tu bawah jari ni mesti ada bawah nenen ni. Sekejap tengok lu. Okay, nampak macam ni kan, bawah nenen bawah apa? Bawah what? Nenen. Hold on 2 minutes. Are you sure about that fam? Tengok lah gambar reference tu kan ada. Kan? Babi lah. Nunggu gambar reference tu ada. Are you sure about that, fam?
Ni Shadow Shadow ni. Pak B1. Eh, cantik tu lepas ada Shadow ni. Haa, ah, dia Shadow ni actually ada macam a little spice. Nampak tu kan dah lain sikit berbanding tadi. Tengok, beza kan ini dengan ni tutup. Ni shading nampak. Tambah RM15. Shading kira RM3 lah. Ramai oh, cakap tambah colour. Cukup 30 like kita tambah colour. Ui, tak sampai lagi 30 dah dah. Hah? Tak sure, aku tak tahu tengok like kat mana. Buka stream hang. Aduh, nak buka stream pula. Oi. Monitor sampai dua takkan tak boleh buka satu. Sialah. Okey, kita tengok. Color merah. Selalu color merah, color merah. Okey, kita tengok color pula. Color pada M. Ya ke? Merah bukan romantik ke? Nampak. Merah tu Power Ranger merah tu. Kalau kuning oh, macam hit sebab kan. Kalau kuning M. Mulung kau jaga. Hey Haji Ahmad, thank you for the super chat. RM1. Mantap lah. Semoga baru saya panjang umur bosku. Ujung-ujung pun ada super chat lagi. Thank you doh. Okay. Thanks doh. Ni apa donate untuk M lukis lah ni. Dia lukis guys. Guys, ya, kalau orang kata terima kasih banyak yang kongsi rezeki. Terima kasih banyak guys. Sebab orang kata benda-benda tu bagi semangat kita untuk live untuk akan datang. Stream. Untuk stream yang kau datang lagi semangat. Rasa macam nak stream hari. Betul tak? Oi, betul. Marah Adib. Sorry Rodi, gurau Adib. Oh guys, pasal apa yang nak tengok Adib live stream nanti. InsyaAllah tu, one day tu, one fine day tu. Tapi siri Adib, aku cakap kat live kat Facebook best, serius. Aku serius tu. Best gila lah kat Facebook. YouTube M. Sesus, aku kan daripada YouTube migrate. Daripada YouTube, daripada Facebook. Kau kenapa M? That's best gila stream dekat YouTube. YouTube. Guys, pasal siapa yang nak tahu, M ni dia ada Instagram dia. Dia punya Instagram ni konten semua komik. Betul. So, siapa yang cakap dah boleh buat komik ni dah memang lama sebelum di kedai kami memang dah buat komik. Betul. So, pasal siapa yang nak follow M punya Instagram, boleh lah. Type apa? M? M comic. EYM dot comic. Apa dia? Korang kecil-kecil tak pernah beli M punya comic. Aku suka dia layan dulu. Oi, ya dah. Comic. Ush. Lari tu. Hai. Kau jangan zaman aku dengan M dekat. Dah 88 lah M. Oi, 88. Terima kasihlah. Kalau sebabkan like 88. Kita kalau kita color ni tau muka Adib disebabkan M lukis ni kan tak ada idea lah sebabkan live 84 kita color muka Adib tau. Mantap, nanti follow. Mantap lah, buatlah konten lukis-lukis pula M. Ada orang minta konten lukis buatlah tutorial lukis konten YouTube kat YouTube. Aku tak pandai lukis M. Itu masalah dia. Habis ni apa hang tengah mengaji aku contiang. Sabar. Kelas contiang. Tapi ni M banyak dah lah dia buat konten lukis. Korang kena tengok dekat Astro Ceria. Oi. Itu bukan macam-macam Aznil. Ceria. Tu bukan Ceria denganmu. Seorang teng. Tu bukan. Tu bukan siapa ni? Apa? Ceria? Tadi tu bukan macam apa? Itu Art Attack. Aha, Art Attack ah. Apa dia tetek? Macam apa? Macam-macam apa tadi? Macam-macam? Ni. Adi lambat dia. Aku tunggu dia jawab. Nak buat macam tu? Bukan dengan aku, Pak Al. Aku dah Sorry, Pak. Boleh kena asma, bodoh. Asma? Boleh kena apa? Boleh macam-macam. Tak, kalau asma lain. Bukan. Itu asma husna. Asma yang dia masukkan tu penyakit. Kalau kau itulah stream kau kan macam mana? Ngelupa sekarang. Tapi suara aku okey tak? Okey. Adakah M pencipta komik? Robot tak ada? Tak ada. Ada orang tanya.
Adakah M pencipta komik Adiwira? Uish. Siapa tu Adiwira? Bukan. Bukan Arita tu lah, Wira. Bukan. Bukan. Reza ni kang. Kalau time out kang, baru tahu. Oh, dah time out aku lah. Sorry. Eh, ada kala ni nampak macam kalau lagi feel tu. Dia? Baik nak dia buat, jadi. Nak buat Reza boleh tak? Boleh. Nanti ya, tag dekat Instagram. Uish. Okay, nanti tag dekat Instagram. Reza repost, okay? M buat komik apa? M buat komik apa yang dia nak buat? Dia more to komedi. Mungkin setakat komik yang dia buat animation sekali. Animation tu dia belajar pada Abang Reza. I'm a race! Eh, apa tu? Okay. Abang. Oi. Siapa tu? Abang Ray. Eh, adik. Adik jangan jadi macam kakak ni, adik. Abang Ray. Okay. Abang. Dia bawa adik dia, Abang. Adik dia punya 2x5 dengan kakak dia. Abang Ray. Oh, dia pelukis influenza. Betul. Saya ni pelukis influenza. Saya dah kena influenza dah, guys. Saya dah start resdung lah. Ya, itulah. Wajah Adib. Okay. Mantap lah. Ada request colour. Kita dapat colour. Kita colour, guys. Mantap. Saya minta 30 like. Dapat 88. Oh Allah, terima kasih, guys. Oh, guys. Tempo tu, guys. Mantap lah. Tak sia-sia 4 like. Betul, terima kasih, guys. Terima kasih. Thank you, eh. Lukis aku. Kita dah, orang kata apa, setiap kali habis stream, kita akan lukis, eh. Thank you, Dori. Sebab join. Minta dah, aduh. Aku nak kau kelakar kan. Adik, semua cakap orang kata next time Adib join, dia join. Adib bukan setakat join lagi, guys. Adib akan apa, guys? Akan di taklah SPD stream body. Dia kena tegur lah benda macam tu tau. Tak strong. Itu SPD. Oi, dia stream. Dah 94. Oi, terima kasih ni. Asyik. Ai geram pula aku XYZ ni. Put aku dah berapa kali apa timeout user ni. Lukis Reza pula. Oish, nanti Reza apa M Lukis Reza ni banyak kali ah Lukis Reza. Macam mana nak block dia ni ah, report. Dia block. Boleh kot, boleh report kot. Jangan terletak at moderator sudahlah udah ni. Dia letak moderator mampu ni. Dia ping komen dia. Hai budak ni kan makin nakal pula. Tak lagi. Kau cekik aku tadi. Abang M. Apa beza Abang M dengan Roti? Aku tak tahu. Saya aku rembat ke orang. Beza Abang M dengan Roti. Apa dia? Kalau Roti kena lipat kan anak ni makan. Abang Azizi, Abang Azizi kena lipat ibarat. Pelah otak aku. Aku tak faham apa benda perkataan kau cakap. Daripada bakul. Tak payah panjang sangat. Tak payah panjang sangat. Dia explain ke apa ni? Aduh. Macam Syafiq pula. Ya tu. Kan ada syarikat M Comic. Eh. Oi. Mana ada? Okay, kita dapat lukisan daripada M melukis Adib. Pengakhiran untuk cerita kita malam ni. Betul. So sebelum kita end kan, saya minta sangat-sangat korang yang mana belum subscribe untuk tekan butang subscribe. Yang mana dah subscribe, tekan butang bell notifikasi tu. InsyaAllah bila next time kita akan stream, korang akan dapat notifikasi. Okay? Betul. So kepada sebelum kita akhiri, kita nak ucapkan terima kasih banyak-banyak yang mana hadir. Dan tak lupa juga kepada Adik, terima kasih banyak-banyak kerana join. Dapatan dan Reza, terima kasih banyak. Dan satu lagi sebelum kita terlupa, kita ingin memohon maaf kalau-kalaulah terkasar bahasa ataupun tercakap orang kata tu gurau kasar yang menyebabkan ada sesengah pihak terasa. Kita maaf sebab apa yang kita gurau ni tidak ada kena-mengena yang hidup ataupun yang mati, ya. Betul. Apa Reza dia tersinggung tadi?
Siapa? Abang Reza. Okay guys, takkan itu je. Okay, Abang Reza nak tonggik. Eh, tonggik lah tinggung. Bukan. Kau benda bau dia minta maaf tadi. Dah kena loop balik eh. Yelah, borderline ni. Sorry lah, Adi. Adi. Adi muda. Abang Ray. Abang Ray. Okay. Alright. So, ada apa Adib nak cakap? Saya cuma nak cakap jagalah diri tu kan. Kalau apa jadi pandai lah. Okey, itu takkan bodoh-bodoh pula kan. Betul. Tengok lah. Tengok. Aduh, betul. Kalau nak pandai macam biasa guys, kamu jangan lupa balik. Ya, bukan baca kan balik. Dengar cakap Reza. Okey. Kalau kau nak dekat nakkan Adib, macam mana gambar ni anak ke ataupun anak expose? Anak eh? Nak expose? Tak lah. Kau mana tahu lah ada orang berminat ke. Kalau nak. Okay, Hana. Okay. Aku bagi hang. Kalau nak, saya invoice lah. Sekejap at M. Okay. So. Okay. Terima kasih banyak guys. So, terima kasih banyak hadir. Terima kasih banyak kerana luangkan masa bersama kami. Saya kata satu lagi. Orang kata terima kasih kerana. Apa Reza? Satu lagi terima kasih. Terima kasih dan jangan lupa stay tune dekat apa stay tune live apa kau ni aku bagi peluang bercakap tiga perkataan ni kau cakap please apa salah kau ni traumatized so terima kasih banyak-banyak dan juga orang kata kita orang punya orang kata prinsip adalah Kakak Rektor Abang Reis. Abang Reis. Sudah. KR. Tengok Abang Reis. KR tu Kakak Rektor. Kau jangan tanya pula. Okay. Kena buang lu siup betul. Of course, come, Ray. Kenapa tak tutup? Nanti kan kita akan buat Discord baru eh. Okay. Okay guys, terima kasih banyak-banyak. So, orang kata kalau korang terhibur, kami sangat-sangat happy. Sebab orang kata apa, kita orang sebenarnya happy bila orang terhibur. Kita tak perlukan orang kata apa ni pun. Orang kata apa, terhibur pun dah cukup happy untuk kita orang. Kalau ada super chat tu, orang kata bonus. Betul tak Reza? Tahu kakak Reza cakap apa? Itu nak aku cakap apa? Saja nak abang, stay je kat live dari awal tapi tak komen. Dia pun risau lah. Kenapa? Patutnya kakak Red. Tak masalah, kantoi lah ni. Di talk tak straight je lah. Kantoi lah, hang curang. Kata hang dengan M apa CM. Bapa curang low standard, man. Bapa ni downgrade pun tu. Ni tak nak. Kepisang. Reza ni dia tak tengok rupa ataupun harta, dia tengok orang kata apa manja. Nampak manja je M tadi. Pun. Memang. Kalau betul lah Reza dah hempuk nyawa kau. Kalau kau hempuk nyawa kau mengelupo nyawa kau. Data dari awal Reza G. Nanti tengok. Goddamn. Aku punya nak convince tuna aku seminggu tu aku tak gay. Seminggu Kau nak convince bulan lagi lah macam ni. Seminggu je convince. Tapi kenapa hang simpan nama aku M tapi ada emoji apa nama love? Bodoh. Jangan bodoh. Ada emoji love, ada emoji bumbung pati. Dengan satu lagi, tak salah aku, terung. Emri? No, not like that bro. Not like that. Oi, asal eh. Tapi tu lah, sebelum kita menyimpang jauh kan. Aku rasa kita kena end dululah. Takut-takut lah kan. Bukan menyimpang lah ni. Dia songsang dah hantar lah. Dia kan menyimpang ni songsang. Yalah kita. Siapa je lah Reza. Kita je lah kan. Macam ni lah kita orang. Kita orang gurau macam ni. Tapi kata
Seronok lah. Betul lah guys, seronok kan. Tengok lama simpan perasaan di KM. Pun perasaan dah aku dah lama, bukan lama simpan, lama bersabak. Lama sabak, lama berhati ni. Cipsak, cipsak. Aduh. Tak apa, kakak rektor sini berkongsi. Tahu. Oh, lesen. Aku dapat lesen lah. Saya sebagai rakan, saya yang concern eh. Aku tak nak gelap, bodoh. Aku tak nak gelap. Dia macam, adik macam, you are the Reza, you are the president of the gay. Why are you gay? Who says I'm gay? You are gay. You are gay. Who says I'm gay? Not me. I'm gay. Tapi kita open je doh. Kenapa bersabak and raw sangat ke? Jangan kakak letter. Jangan. Jangan sekepala dengan mereka ni. Mereka ni tak sihat. Mereka ni kena bawa pergi berubat. Tak sihat. Mereka ni kena bawa pergi berubat eh. Adik pun hampir-hampir. Hampir aku tepuk kepala dia. Adik bangun Dip. Adik. Bangun Dip. Jangan Rizal, jadi cak aku snap aku balik tu. Hampir-hampir tadi. Aduh. Alright. Okay guys. So terima kasih banyak. Terima kasih banyak. Saya end stream dulu. So sementara end stream dulu, aku nak ucapkan terima kasih banyak pada Reza, Adik, Pak An eh. Terima kasih banyak eh. Okay. Okay, jumpa. Kalau insyaAllah kalau korang ada game-game yang menarik nak stream ke, just orang kata picit-picit tu. Alright. Okay. Alright. Okay, terima kasih banyak guys. Mantap doh. Thank you guys. Thank you okay. Very much. Tak like tu. Aku nak like. Defer ni kejap. Orang kata cakap untuk for the last. Orang kata ni kan. Thank you doh. Okay. Do, alright. Thank you doh. Do, nanti aku send doh kang. Thank you doh. Thank you doh. Okay. Alright. So guys, terima kasih banyak-banyak kepada anda yang masih setia bersama saya selama orang kata alhamdulillah orang kata berapa saya sampai sekarang tak tahu macam mana nak check berapa like. Oh, 98 like. Ya Allah, terima kasih guys. Guys, yang mana boleh like lagi 8 orang lah saya minta. 8 orang lagi guys. 8 orang lagi. Eh, 8 orang berdua orang. 2 orang. 8 orang pula 2 orang lagi. 2 orang lagi. 2 orang lagi guys. Minta kalau yang mana belum like 2 tu, saya minta tolong like 2 orang lagi. Tapi kalau orang kata tak apa, kalau korang yang mana belum, yang mana terlepas tu, korang boleh tengok lepas ni game. Korang boleh tengok balik game. Okay. Terima kasih banyak. Kalau korang ada idea apa-apa untuk kita orang main game, korang boleh tulis dekat ruang komen. Selepas dah habis stream ini, ada ruang komen tu korang boleh tulis eh. Korang boleh suggestkan. InsyaAllah kita akan main game yang lebih menarik untuk akan datang. Kalau korang rasa, eh terima kasih guys. 101 like. Terima kasih banyak eh. Terima kasih banyak. Kerana apa? Dah satu like. Terima kasih banyak guys. Terima kasih banyak. Saya ucapkan terima kasih banyak untuk 100 like eh. Terima kasih banyak eh. So, ya. Yeah, itu saja saya cakap. Kalau baru masuk M, okey tak apa, terima kasih banyak. Eh, kritiko tak apa. Kau boleh tengok lepas habis N nanti, kau boleh tengok balik game apa eh. So insyaallah kita akan stream untuk akan datang, tak tahu bila, tapi saya akan buat, saya akan notifikan dekat dekat Facebook. Dekat Facebook saya akan postkan, sebelum saya stream saya akan post dekat Instagram, saya akan post story. Okay, dua benda tu eh. So korang jangan lupa follow story saya, sorry, follow IG saya dekat Instagram Mcoming. Kalau dekat Facebook pula M saja. Tapi dulu saya buat kat Facebook stream, sekarang saya dah fully stream dekat YouTube. Tapi yang mana yang masih ada yang masih aktif Facebook, saya pun still post link stream ke sini. Okay, mantap and the gang. Thank you Aidana, terima kasih banyak. Alright guys, terima kasih banyak. Saya ucap sekali lagi, saya minta maaf kalau terkasar bahasa ataupun sebagainya. Okay, bye-bye guys. Bye-bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye guys.